Hi guys, welcome back to Borak Kepo, di mana podcast siapa like kepo sekali. Jadi seperti biasa, Raul, hmm. uh, kalau korang nak dengarkan episod-episod lepas, korang boleh tengok di YouTube. Type je Borak Kepo akan keluar dan korang juga boleh dengarkan kita orang di Google Podcast, Apple Podcast dan juga Spotify. Spotify. Boleh dengar episod-episod lepas, boleh dengar di situlah. Hmm. Boleh dengar masa mandu, masa tengah mandi ke, nak makan ke, lagi bulan puasa, sebelum berbuka pun boleh dengar di situ. Afdol lah. Lebih afdol. Hmm. Ha, cakap dekat mic eh. Cakap dekat mic. <laughs> Garang lah. Ha, cakap dekat mic. Hmm. Jadi episod yang kali ni sangat-sangat istimewa. Okay. Uh, Rauf, aku pun banyak membesar dengan cerita-cerita uh, beliau. Huh? Uh, daripada teritori video orang dulu kan. Hmm. Uh, bergelayan diri lah, kebuk bonda lah kan. Dan uh, seorang pelawak, pelakon, penyanyi. Uh, apa lagi? perniagaan. Ali aku nak aku nak ambil yang per tu. Aku nak ambil yang per je. Jadi kita dengan Shoem sepatu in the house guys. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Insyaallah. Sedar nama Warauf. Ha? Ya. Haah uh -uh, nama orang lama. Nama lama? Ya. Yeah. Dia tapi, pun orang lama, bang. Oh oh <laughs> ya yeah ke? Uh -huh. Lama ke? 98. 98 eksyennya. <laughs> <laughs> 98 <laughs> tapi uh -huh. ada pakai nama Rau. Uh ha. -huh. Sepatunya 98 nama Uh, Denny Kimi Faham? <laughs> nama yang urban Macam saya 84 Sebab oh. tu nama Syuab uh, Soeb kena, kena dengan muka Kena Betul Awak nama siapa? Saya Rashdan. Oh Rajdan ha. Sepatutnya dia dah raup Awak Karim <laughs> baru betul macam kawan kena... kampung datang ke Kuala Lumpur berhijrah membina kejayaan. <laughs> ini kita <laughs> ini yang kena dulu, dulu ni <laughs> okay, bang. sebelum kita start bang yep. saya nak tanya soalan yang memang biasa dengan gas-gas sebelum mm. ni saya akan okay. tanya soalan yang yang agak panas sikit wow. saya minta maaf dulu awal-awal eh, bang tak apa <laughs> saya minta maaf jadi soalan yang pertama yang saya nak tanya abang sihat ke? oish oh ya Allah panas ni soalan <laughs> Alhamdulillah sehat ha, Ini bulan-bulan puasa Betul yeah, kan? Bulan, -bulan ha, puasa, bulan puasa, puasa kan? Ha, Ini bulan puasa ha, Bulan puasa Lepas ha. tu hari ni saya rasa Tempat ni luar biasa lah ha, ha, Bobby kan? Sun Supply Bobby hmm. Sun Supply Dia saya, supply set kita Oh iya ke? <laughs> <laughs> oh, dia bukan supply Bobby Sun Yalah, <laughs> Sambil tu dia set kita pun dia supply oh, juga Oh begitu <laughs> Tapi tempat ni cantik tempat ni Dan cantik. saya pertama kali Melangkah kaki ke sini Saya rasa bangga Sebab ada satu anak muda yang Hebat, luar biasa. Betul, betul. Boleh ada brand yang insyaAllah satu hari akan berjaya. Betul. Hmm. Dan dia juga sebenarnya idola saya juga dalam bidang lakonan. Hmm. Betul. Power oh, lah dia tu. Power. Siapa dia? Siapa? Nanti kita dia akan review lah. Nanti kita akan review. Dia handsome sikit daripada saya sebenarnya. <laughs> saya sekampung lebih kurang sebenarnya. Dia orang, <laughs> oh. orang, orang Taiping. Oh, oh ya? Hmm. Hmm. Saya orang susah. <laughs> tak. Saya orang pek buntar. <laughs> oh, taiping pek taip taip buntar. Taiping dulu-dulu, masa hmm. saya kecil, dulu tempat saya pergi, uh, kalau orang Perak panggil menarik. Menarik. Ha, menarik tu bawa awet. Oh. Ha, bawa awet nak motor. Pergi pusing hmm. apa, taman tasik, taping. Apa betul lah? Taman you Tasik typing hmm. betul tak? Hmm. Uh -huh. Orang tak tahu. Tak yang ada angsa dekat uh, Tasik. Tapi dia uh. Bukan, <laughs> bukan di tepi. <laughs> Dalam <laughs> tasik, yang kayuh tu. Yang kayuh bukan <laughs> angsa yang betul. Bukan angsa I yang betul apa -apa. kau ni teruk. Benda. Jangan Dan nampak, nampak sangat. Kalau eh. tak tahu nanti tanyakan <laughs> dia tu. Dia tahu tu. Taman Tasik Taiping tu memang <laughs> popular dengan uh, naik itik <laughs> tu, mm, mm. angsa. Uh, uh, tapi apa kau juru ke? Saya lahir Johor, oh, IC saya 911, uh -huh. lahir Johor, kemudian saya ditransfer ke <laughs> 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 macam kerja pula. Minta maaf. Aduh, dah cakap dengan betul lucuan sangat. <laughs> Bukan ditransfer, saya uh, umur saya 8 bulan, uh -huh. uh, saya duduk di uh, Pagi Bunta Perak. Mmm, yang uh, tu dengan siapa family juga? dengan mestilah dengan Februari. <S. tuk> Padahallah tahu 8 bulan, 8 bulan dengan kawan, kawan saya pula. <tuk> Takkan 8 bulan kawan saya ajak ke ter, ke Payung saya ikut. Eh jom lepak Payung Bunta. tu kan. Kalau 8 tahun mungkin. <tuk> ha, ha. Masa tu saya 8 bulan. So saya duduk dengan arwah nenek saya dengan arwah atuk saya. Oh, okay. hmm. Jadi saya membesar di bukannya Padang Bunta, Padang Bunta pekan dia. Hmm. Saya uh, tinggal di parit Haji Amin, uh, parit Bunta Pekan. Hmm. Uh, boleh tengok dalam YouTube saya. Saya ada YouTube channel. Oh, oh. YouTube. Boleh subscribe. Hmm. <laughs> saya dah subscribe. Last tengok yang buat motor dulu-dulu. Dulu. Uh, Alhamdulillah 937 937,000 subscribers. Oh, hmm. detail betul eh. Yeah. Detail betul. <laughs> Semuanya to 1 million. Oh, 1 <laughs> million. Mungkin boleh pindah sikit kat kita tu. <laughs> boleh, uh, boleh. Eh. Tapi Alang-alang nak tanya bang, yeah. kira abang membesar di Perak bukan betul. di Johor. Ah uh, betul. Saya lahir di Johor. Saya membesar di Perak hmm. dan saya nak bagi tahu saya dulu pernah kecil. Okay hmm. Jadi oh kita kita pun pernah <laughs> kecil, kita pun pernah kecil bang. Semua, awak pernah, kecil. Semua lah. pernah kecil. Semua ha. pernah kecil. Lain-lain tak besar macam ni. Ha, oh, <laughs> baru nak cakap masa dah nampak awak besar. Saya dulu pernah kecil. Jadi masa Oh itu tak boleh cakap. kan tak, tak boleh. Semua hmm. memang pernah kecil rasanya bang. Betullah. Uh. Jadi abang memang besar di Perak uh, tak ada membesar di Johor langsung? Uh, okay okey. Saya membesar daripada umur 8 bulan tu di di uh, Parit Ajamin. Mm -hmm. Sampai umur saya 17. Oh, uh, sampai umur saya 17, saya lepas SPM, alhamdulillah gagal. <laughs> Abang, biasa asyik orang cakap macam ha. tu, macam saya SPM 7A alhamdulillah. Ha. Macam abang bangga gagak. Saya sebenarnya benda yang baik pun alhamdulillah, ha. yang tak baik pun. Alhamdulillah. Oh, betul. Oh, okay, tak betul. baik betul. tu sebenarnya ada ada hikmah di sebalik. Hmm, betul hmm, tu, betul pandai tu. Tak pandai tak saya asyik. Pandai bang. <laughs> betul. Sebab kegagalan tu kalau kita tak belajar dari situ, mungkin betul. kita tak ada di mana yang kita betul. sekarang. Betul. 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 Itu hmm. betul. Macam saya nak datang ke sini, alhamdulillah. <laughs> saya sesat. Dengan saya... cerita sampai Kelang. <laughs> Saya tadi Bayangkan Taklah uh, jauh oh, Sini mana PJ uh, Sini Bukit Jerutong oh. <laughs> <laughs> PJ tu lagi. <laughs> oh sa patut salah uh, Saya Ini Bukit Jerutong uh, hmm. Saya daripada Mungkiara okay. hmm. S Tengah jam sepatutnya kan mm -mm. Tambah satu apa Setengah jam lagi Satu jam saya nak sampai sini <laughs> uh, Nampak tak Sabar saya diuji Daripada awal <laughs> Tapi saya okey. <laughs> biasa <laughs> biasa orang berjaya akan diuji lah. Benda -benda Betul. Macam-macam. Ha, uh, betul. Macam betul -macam. Itu salah satu dia lah kan bang. Betul. Uh. Okay lah bang. Uh, macam kita tahulah kerie abang sebagai seorang. Boleh itu. saya nak cerita masa saya kecil tadi? Ah boleh <laughs> boleh boleh <laughs> boleh. Oh, <laughs> tak, oh tak habis lagi tak habis. Tak ada habis. No, saya sebenarnya saja nak tengok, tengok. tengok. Ha. Nak tengok ah. takut awak skip jauh sangat. Oh, jauh. Tu. Hidup kita kan ada satu-satu ceritanya sama dengan Alif Bata. <laughs> ha. Hmm. Tak kalau tak ada uh, Alif tak ada ba sebenarnya. Hmm, betul, betul betul. Kalau betul. tak ada ba pun tak ada Alif. Jadi hmm. dia berkait. Hmm. Jadi sama dengan cerita saya saya tak boleh skip tu besar. Hmm. Ke kecil dulu, ha. kecil okay. dulu habiskan yang kecil tu daripada 17 tu. Tak. Kan saya cakap, saya pernah kecil tadi. Jadi <laughs> Saya nak cerita masa saya kecil. Okay. <laughs> Ini air saya. Oh. Bubble Bee. <laughs> <laughs> Bisnes saya lah. Saya. Okay, saya sebenarnya uh, sangat uh, teruja untuk cerita zaman kecil saya. Sila. Sebab saya tak membesar macam orang lain. Hmm. Ah. Maksudnya? Minta maaf, saya akan serius sekejap. <laughs> Saya uh, dibesarkan oleh arwah atuk dan juga arwah nenek saya. Mm -hmm. Jadi arwah atuk saya ni dengan nenek saya berkahwin. Berkahwin hmm. lah bang kalau atuk ha. dengan nenek kahwin lah biasa. Oh, ha. oh tak payah, tak dah, payah tak terang tak payah terang orang tahu. Orang tahu tak tahu. Oh, Saya tahu. <laughs> Okey. Jadi bila dia berkahwin tu adanya saya. Saya membesar di uh, kampung tu. Uh, rumah saya nombor 155. Paling hujung sekali. Dan kampung saya tak macam kampung orang lain. Hmm. Uh, bukanlah maksud saya macam kampung bunian ke. Tidak. <laughs> Okey. Kampung saya tu, di kampung tu, uh, rumah saya adalah rumah yang paling buruk dan susah. Okay. Uh, maksud saya, saya tak sama orang lain sebab saya rasa daripada kecil saya tahu yang saya hidup dalam keadaan yang sangat susah. Mm -mm. Rumah saya buruk, uh, toilet saya di luar. Tahu kan kalau rumah kampung mm -mm. kan? Uh, okay, rumah tu dah lah buruk kecil, uh, toilet di luar. Dan bukan saja toilet di luar... Tapi kadang-kadang kepala pun di luar. Bila saya buang air besar betul. Saya boleh buang air besar sambil tengok kawan saya lalu naik motor. Hey boleh dia Oh boleh tegur eh. Ah. Tak sebab ini realiti saya. Uh. Ada benda yang kadang awak rasa lucu. Uh. Tapi itu betul. Betul. Saya uh, toilet tu hanyalah ada tutup depan je. Depan, kiri kanan tapi dia rendah. Zing zing zing. Ha. zing hmm. Maksudnya kepala saya dekat luar. Hmm. And then saya masa saya kecil, uh, saya dekat rumah hanya ada basikal mhm mm which is orang lain at least satu keluarga mesti ada motor kan betul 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 saya lambat ada motor jadi saya hanya ada basikal untuk ke mana-mana saya hanya ada basikal mm -hmm. kalau nak ke bandar saya akan kayuh basikal lebih kurang uh, 6 km untuk pergi ke uh, kita panggil batu lima mm -hmm. daripada situ saya akan naik bas dan pergi ke paya Buntar mm -hmm. dan jadi saya pergi uh, saya, saya pernah sekolah dulu mm -hmm memang Takut sekolah ni saya tu susah saya sekolah. Saya pernah sekolah. Saya sekolah uh, pun sama juga Maksudnya nak pergi sekolah tu jauh. Hmm. Setiap hari saya akan kayuh basikal lebih kurang 5 km hmm. dan saya macam tu saya memang tahu yang hidup tu adalah sangat-sangat susah. Hmm. Uh, saya pernah rasa yang mencari RM100 tu adalah bukan satu perkara yang sangat mudah. Hmm. Apatah lagi RM30 pun payah. Sebab dulu saya pernah kerja Ah masa saya sekolah saya tak adalah sekolah sangat sebab saya akan lebihkan masa saya untuk buat benda-benda yang boleh mendapatkan duit. Saya jual apa saja yang boleh mendapatkan duit. kecuali rumah nenek saya saya tak jual. Tak betul. Dulu maksudnya saya tangkap belut, tahu belut. Ah dulu sekilo RM4.5 orang beli. Sekarang kalau kat Kuala Lumpur 20 lebih, 30 lebih belut. So saya, mahal-mahal dulu -mahal, oh. murah, -murah je uh, ikan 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 haruan hmm. ke ikan, ikan kiri, sepat ke uh, ikan sobat kan? ke apa semua hmm. saya tangkap dan untuk saya jual hmm. untuk menatakan duit saya ambil upah juga untuk kait kelapa kelapa yang sebiji dekat kedai tu kan hmm. kalau kita nak buat hmm. santan tu kan hmm. kelapa tu uh, saya ambil upah sebiji 3 sen Hah? 3 sen 3 sen 3 sen, tiga sen, tiga sen tiga untuk hmm. kupas kelapa tu daripada oh, sebuah itu. kelapa oh sebiji kelapa ha. Jadi saya kupas tinggal yang saya <laughs> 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 yang saya teganggu yang sebuah kelapa gitu. <laughs> kadang saya kelihu. <laughs> oh, <okay. Gül> saya, saya tak tahu kadang-kadang saya punya ni kan. <laughs> ha, jadi sebiji kelapa tu 3 sen. So untuk kupas tu bukanlah satu buka. perkara yang mudah, susah kan? Mm, mm, ah ha, seorang untuk dapatkan contoh untuk dapatkan 15 ringgit, saya perlu kupas lebih kurang 500 biji. Satu hari. Ya betul. Oh, Seorang-seorang. Saya, saya akan habiskan masa satu hari untuk dapatkan 15 ringgit. Oh. Setiap hari. So saya tahu yang hidup tu adalah susah. Dan sampailah saya uh, di saat saya keluar kampung, sama juga saya dalam keadaan yang uh, tak ada apa-apa. Hmm. Uh, ada budak-budak kampung yang rasa macam uh, mungkin saya ini takkan ada masa depan yang cerah. Uh, kehidupan saya akan tetap macam itu. Hmm. Tapi saya keluar tu dengan satu azam yang saya cakap saya akan ubah segala-galanya. Uh, orang ini yang... Yelah, zaman kecil saya bukanlah zaman yang terlalu indah untuk saya. Hmm. Uh, dihina uh, ataupun diperli itulah satu perkara yang biasa saya takkan pernah dapat apa yang saya nak dapat uh. hmm. saya dulu kalau macam zaman kecil saya mungkin kita suka mainan kan betul hmm. hmm. kereta hot wheel ke apa yeah, semua yeah. Hmm. kan hmm. saya nak dapat benda tu saya kena buat benda yang tak betul macam contoh saya ikut nenek saya pergi kenduri orang hmm. bila saya dah nampak benda tu tak lama hilang <laughs> <laughs> betul <laughs> ya. Yeah. Saya balik rumah. Saya balik rumah nanti. Tiba-tiba uh. ada satu orang datang rumah. Uh. Dah marah-marah. Uh. Kau pergi panggil cucu kau turun. <laughs> Kenapa nenek saya dah keluar? Hmm. Kenapa? Nenek cucu kau dah ambil barang kat rumah tadi. Kau jangan nak mencakapkan kata cucu aku bukan-bukan. Hmm. Mana cucu aku terbaik? Aku dalam, dalam rumah tengah main kereta. <laughs> <laughs> Dia bro. Transformers. Aku ingat tapi benda tu salah lah kan. Eh, tapi pasal eh, eh, eh. untuk beli tu aku takkan ada kemampuan. Hmm, betul. Nak beli tu waktu tu satu privilege lah kan. Privilege. Kalau or, orang yang mampu beli tu waktu tu privilege dia lah. Ha. So kita tak mampu. So saya hmm. tahu yang saya bukan apa-apa. Uh, hmm. Langsung tak ada apa-apa. Tapi saya mungkin Allah bekalkan satu perasaan yang uh, kau kena jadi orang yang berjaya. Kena jadi orang yang sesuatu. So, saya lalui perjalanan saya itu uh, dengan pelbagai cerita lah dalam dia. Hmm. Aa, barulah saya boleh lepas tujuh belas tu. Hmm. Saya lepas tujuh belas, habis SPM. Uh, saya cakap dengan haruan nenek saya, saya nak uh, pergi Johor, hmm. duduk dengan mak saya. Oh, tujuh belas tu pindah balik ke Johor? Balik ke Johor. Hmm. Dan saya mulakan kehidupan saya uh, daripada tujuh belas tu. Saya ada belajar sekejap uh, di satu kolej. Kemudian, uh, saya keluar daripada kolej tu. Hmm. Saya mulakan, saya punya life sebagai seorang pekerja kilang. Mm. Di Johor Baru? Di Johor Baru. Dekat Johor tu, dah banyak kilang yang saya kerja. Mm. Dari jawatan saya uh, sebagai operator, sampailah saya rasa dalam uh, kilang yang paling tertinggi tu adalah sebagai supervisor store. Mm, supervisor? Uh, yes, supervisor. Mm. So, masa tu saya rasa, wah, oh, life is so incredible. <laughs> Ulang lagi saya boleh bang? Susah. <laughs> <in> <laughs> sebab in apa tau. Saya pernah kerja kilang uh, 30 hari tanpa cuti. Uh -huh. Setiap hari OT. Tapi saya baru dapat serat, uh, 1,200. Hah? 1,200. Masa itu saya pakai kereta Satria. Okay? Uh -huh. Kereta pertama uh -huh. saya kereta Satria. Sebab, sebab saya berjaya pun. kumpul duit dan saya bagi mak saya pegang dan uh -huh. saya beli satu kereta. Kereta Satria. Kereta tu 500 setengah sebulan. Padahal gaji saya basic kerja uh -huh. di kilang tu 400 setengah. Basic 400? 400 setengah Oh 1200 siap OT tu semua? Si OT tu semua lah oh, Tapi basic 400 setengah Kereta bayar 500 setengah Kan salah kira-kira Jadi Keputusannya Ataupun kesudahannya Kereta saya setiap bulan hampir ditarik Dan saya pernah Pergi kerja Balik kerja Kereta hilang huh? Saya ingatkan orang curi Pergi balai Buat laporan Oh tak kereta awak tak dicuri Kereta awak ditarik <laughs> Ya banyak kali berlaku So saya kat situ saya rasa Wah wow, susah hidup jadi bila uh, saya merasakan perkara itu dan uh, saya rasa saya perlu buat sesuatu. Sebab masa tu saya duduk tengok akaun saya. Dia ada satu fikiran apa tau. Bila agaknya aku akan nampak uh, at least five digit dalam aku punya akaun. Hmm. Benda tu tak akan jadi kenyataan. Sebab bukan kata five digit. Three digit pun akan jadi susah. Hmm. Ha, jadi saya macam oh macam mana. So saya mulakan dengan ber uh, bukan berhalusinasi. Tapi berimpian. Hmm. Berimpian yang sangat besar. Saya cakap dengan mak saya, saya nak jadi artis. Oh, masa tu? Uh, masa tu. Ya. Bila saya dekat Johor, saya dah rasa penat kerja kilang. Mm. Buat itu. Uh, gaji. Saya cerita pasal gaji. Saya bukan tak bersyukur dengan kerja mm. yang saya mm. ada. Tapi saya nak jadi lebih besar. Sebab saya ada mak yang saya kena jaga. Saya, mak saya nak beli mini kompo. Hmm. Nak beli benda-benda rumah sopak. Saya, saya kena <laughs> nak beli tapawai. Ah, tapawai. Jadi saya, saya saya kena ada satu benda yang... Jadi saya kena bahagikan mak saya kan. Mm. Jadi saya cakap, saya nak jadi artis lah. Ha, Lepas tu kalau macam dulu abang kata saya susah tiga digit pun susah kan. Yeah. Bang? Sekarang dah berapa digit bang? Wish masya-Allah. Tak oh, ada. Tak ada bang. <laughs> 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 okay. Tapi apa -ta -ta apa yang turning point abang yang buat abang macam Okay aku nak jadi artis. Susah. Susah. Sebab susah tu sebab mm -mm. saya tahu uh, kalau untuk saya Memperolehi satu kerjaya yang hebat mm -mm. Uh, contohlah sebagai seorang uh, kalau Contoh kalau saya duduk kilang eh, mm -hmm. Saya tengah fikir Saya tengah buat calculation Bila mm. saya sampai uh, At least Gaji yang besar tu Sampai bila mm -hmm. Mungkin 20 tahun Mungkin 30 tahun mm -hmm. uh, So saya fikir-fikir Saya sikap, saya kena buat satu tindakan yang Out Drastik of box lah. hmm. uh, Drastik Dan tak masuk akal uh, Bila saya beritahu mak saya Saya nak jadi artis Mak saya cakap Kau jangan mimpi Sebab dalam keluarga kita Tak pernah ada yang Seorang pun jadi artis mm. Artis pun kita tak kenal kau nak jadi kau tak Faham tak? Saya cakap jangan, jangan buat benda yang terlalu jauh dia cakap. Hmm. Tapi saya cakap saya ada, saya ada satu keyakinan yang saya insya Allah cakap, kalau saya usaha betul-betul saya boleh dapat. So saya start lah masuk audition, masuk audition. Saya masuk audition totally, eh totally pula, total hmm, hmm. tujuh. Tujuh, tujuh audition. audition. Betul. Saya masuk AF empat kali, ke kali. Hah? Ha. Audition AF? AF. AF ke berapa tu? Uh, empat, lima, lima empat. enam. Empat, lima, enam Enam tu tiga kali enam eh, tu dua kali uh, Audition, audition. okey So audition tu uh, Saya lalu dekat Saya lima ke enam audition Saya pergi kan mm -hmm. Uh, dia bila saya setiap kali pergi, pergi, audition tu saya akan minta izin mak lah mm -hmm. Saya akan cakap mak saya, cakap mama tolong doakan eh cakap, Walaupun dia macam uh, tak berapa suka mm -hmm. Saya dia cakap, Okay baiklah pergilah mama doakan So saya pergi yang pertama tak dapat, yang kedua tak dapat, ketiga tak dapat bila sampai ke empat ke lima Bila dia cakap Mama terus doakan eh. Tak payah kot doakan kau lah. <laughs> Aku dah cakap Kau buat benda lain Benda yang lebih datangkan manfaat Audition Audition apa yang kau akan dapat hmm. Tapi last kali uh, Peluang tu um, Datang Bila audition Raja Lawak 3 hmm. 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 So maksudnya situ. Raja Lawak tu Selepas beberapa kali AF tu Tak dapat Betul. Dan pergi Raja Lawak Betul Sebab masa di AF uh, Dia cakap uh, Muka saya tak sesuai untuk AF Sebab <laughs> Mana tak tahu <laughs> Saya pun tak tahu Suara mungkin ada yeah. Uh, yeah. Saya boleh janji insyaAllah uh, Sebab Betul? Mungkin itu tu cakap rezeki itu mm -hmm. uh, So bila saya pergi ke Raja Lawak Rupanya dia kena dekat situ uh, Saya bukan Saya bukan orang yang Loud tau sebenarnya mm -hmm. Saya orang yang reserve uh, It's almost introvert juga Saya rasa Saya mm -hmm. hanya bercakap bila perlu uh, Dan saya beranggapan apa yang saya buat itu adalah satu kerja contoh hmm. ha, bila saya perlu bekerja saya perlu bercakap lah ha, saya bukan orang yang di luar pun huha-huha, ya -huha, eh, tak so saya tahu saya punya perwatakan itu macam tu. tapi bila masuk Raja Lawak saya pecahkan sesuatu yang tak biasa saya buat hmm. ha, boleh nampak dekat Raja Lawak 3, first week saya macam kayu hmm. ha, and then second week saya bangkit hmm. ha, saya keluar daripada kot, zone selesa saya, saya buat dan disitulah sebenarnya cabaran tu datang secara spiritual Ha. Hmm. Betul Spiritual, Spiritual, eh? Spiritual tu maksudnya How you develop Apa yang Kita tak selesa buat hmm. Bila kita berjaya overcome Kita akan rasa Puas dengan apa yang kita dapat Macam lawak tu Memang daripada sekolah Abang memang bukan seorang yang macam Kalau tak. dalam kelas kan Jadi joker kan apa, hmm. bukan? Saya create Ah. ah saya orang yang create lawak tu tapi dalam masa sama saya build up saya punya karakter sendiri. Hmm. So sampailah maksudnya orang kenal okay. kalau Chongab dia lawak dia macam gini. Betul. Cara dia bercakap tapi semua tu ada, berlaku uh, melalui proses. Hmm. Saya mencari, saya buat uh, research, buat research, hmm. saya saya cepat belajar dengan melihat. Hmm. Ah, sampai saya belajar main bola pun tengok YouTube. <laughs> <laughs> betul lah, kan tak ni bukan kadang tak semua benda saya lucu. <laughs> Bukan semua saya nak orang lucu, betul. <laughs> okay, okay, okay. Saya okay, dulu, okay. Caya, uh, caya. Benda tu, itu, itu cara saya lah. So kalau nak cerita lawak, saya sebenarnya banyak banyak buat research, banyak saya melihat uh, Indonesian punya komedian. Mm -hmm. So saya cedok sikit, saya ambil. Tapi saya buat dia jadi macam saya. Mm -hmm. Sebab saya percaya in the end of the day, orang nak tengok dia, bukan nak tengok benda lain. Mm -hmm. Sebab dulu saya pernah duduk dengan uh, arwah Pak Yus. Kenal arwah Pak Yus Kena. kan? Uh, ada satu momen saya rasa yang saya tak kelakar ha. sebab ada benda tu tau hmm. Rasa macam eh aku dah tak kelakar kot orang dah mula rasa macam mmm, dia ni kelakar yang uh, berulang-ulang Saya pernah rasa macam tu dan saya cakap dengan ruang Pak Yus Saya cakap Pak Yus kenapa lah rasa macam tak kelakar tak boleh lah Pak Yus Pak Yus cakap apa? Tak cakap jangan salah faham Setiap orang dia punya karakter sendiri jadi dia cakap suap, lawak suap, kelakar suap. Pak Yus tak boleh buat macam suap. Tapi betul tak Pak Yus cakap eh? Suap pun tak boleh ikut Pak Yus. Okay. Ha, so dia cakap, wah saya buka. Hmm. So maksudnya memang kita itu sendiri adalah kita. Semacam mana kita carry apa yang kita ada. So saya carry dengan cara saya lah. Hmm. So saya create apa yang saya boleh create. Ha, Sampailah Allah Alam lah penerimaan itu macam mana. Bila cakap lawak terbalik, orang cakap dia ni buat lawak terbalik. Ha hmm. uh, saya buat benda-benda yang saya rasa mungkin saya boleh kiri. Hmm. So saya carry lah benda tu. Ah uh, dia jadi secara alami. Faham. Ha. Uh. Tapi sebelum sebelum <laughs> uh, <laughs> sebelum abang buat lawak-lawak terbalik tu bang. Uh -huh. uh, saya tengok yang pas-pas abang dulu kan. Abang abang selalu ulang satu lawak yang berulang yang, yang berulang yang Betul. melekat Duffy. Betul. Pening ah. Padahal saya uh. saya repeat benda tu banyak kali. Uh -huh. Sampai kan Uh, saya punya partner pun kadang, -kadang macam contoh lah. Jeb ke Rahim ke macam apa mm. kau ni tak bosan ke buat lawak yang sama tapi saya pegang manusia begitu hmm -mm. semakin banyak kita bagi sebenarnya dia semakin lapang untuk menerima dan mm. akhirnya benda tu akan masuk dalam kepala dia dan dia akan terima secara mm. semula jadi dan orang-orang so, akan dah re register ya yeah, so betul yes dan benda tu adalah lebih mahal mm. untuk oh kita tak terikut siapa-siapa saya rasa benda tu pun berlaku kepada Mungkin penyanyi, Betul. kepada pelakon. So, orang akan create dia orang. Ha, contoh macam contoh saya cakap eh, Arwah Siti Sarah. Dia ada hmm. tone dia. Hmm. Dia ada karakter dia bernyanyi. So, itulah dia. Takkan ada orang boleh sama, sama macam kita. dia. Hmm. Ha, so, kita ni siapa pun kau. Bukan nak cerita dalam industri je lah. Siapa pun kau. Walaupun kau doktor ke, lawyer ke. Sebenarnya kau kena create. Itulah karakter kau. Betul. Ha, sebab dia... Nanti kalau ada benda yang uh, mungkin uh, tak tahu magic berlaku, mm -mm. so orang akan perasan kita dalam uh, dalam bentuk itulah. Mm. Ha. Uh, Entah macam saya deep sikit betul, ya. Betul deep, uh, deep oh, betul. Faham kan? Faham tapi faham uh, tapi, oh, tapi oh, faham. faham. Okay lah sebab saya dekat tempat Bobby bisa. <laughs> so kena deep ini, lah sekali uh, kena, kena deep, kena deep ini sikit lah. tempat memang deep guys. <laughs> <laughs> tapi tapi abang apa yeah. yang, uh, saya nak tahu juga sebenarnya kalau ikutkan nama dalam IC abang pun sebenarnya bukan ni okay. song kan betul ha, nama sebenar abang Syamira Syamira kan? bin Muhammad bin saya sebenarnya hmm. pasal nama ni uh, saya banyak kali tukar nama <laughs> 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 saya paling tuk, uh, paling banyak kali tukar nama masa saya kerja kilang uh, saya ambil ambil uh, apa ya? Eh? ambil peluang bila saya duduk berhenti kilang ni hmm -mm. berhenti sini kerja sini kan so okay, saya, ha. saya ambil peluang untuk tukar nama hmm. saya pernah pakai nama Joe Jo, eh? ha, uh. Nama Syah, nama Syam Tapi saya tahu tak kena dengan muka saya Denny, Denny Denny tak pernah Sampailah Mana saya dapat nama Suhaib? Dekat audition AF4 Masa itu saya jumpa Jeb ha, So saya bila jumpa dia Borak-borak dengan dia Saya jadi rapat dengan dia Dia tanya saya Masa itu dia tanya Nama siapa? Cakap nama nama masa itu pakai nama apa uh, Syah kot hmm. ha, Syah Tak kena dengan muka kau <laughs> Mana ada nama Syah macam ni nama kau yang sesuai Suap. <laughs> aku macam Suap. tu pula saya nak berhenti kilang dan saya nak masuk kerja uh, Asia lah. uh, penerbangan kan. Okay. So pasal jap masa tu kerja kat situ. Oh, so okay. dia cakap nanti kalau ada rezeki aku nak bawa kau masuk kerja Asia. Hmm. Saya lah daripada kerja kilang dapat masuk Asia kan. Hmm. So tu yang ah tak apa kau masuk kerja kat sini kau pakai nama Suap. Hmm. So bila masuk office hmm. beri kerja kan ni Suap ni Suap mekat hmm. nama tu dan saya itulah nama bertuah saya Betul. Ha hmm. saya pakalah uh, nama suwek. Sampailah sekarang betul. dekat eh. Okeylah daripada nama sudu tu. <laughs> Nama sudu kan? Camc. <laughs> Aduh. Okey bang. Uh, perjalanan abang pula dekat a uh, Rajawala okay. 3. Okey. Kan? Kat situ uh, abang juara. Alhamdulillah. Jadi macam mana pula perjalanan abang selepas jadi juara tu? Yes. Agak uh, sukar? Sukar. Uh, dia cakap dia kadang-kadang kita rasa itu titik Keberjayaan kita Rupanya mm -hmm. tidak Sebenarnya itu titik permulaan Saya ingat saya dah masuk tu saya Wah ini artis ni Banyak -banyak Gila eh. ni kan mm -hmm. Orang kampung yang dulu menghina aku <laughs> Akan buka mata Dia sudah menjadi artis Rupanya mm -hmm. tidak Saya Lepas saya menang Rajadot 3 Pernah satu momen Saya ingat lagi dekat uh, Sunway uh, Saya nak makan Saya terpaksa berlakon Dalam kereta Bawa satu bunjut uh, Duit siling mm -hmm. Pergi kat kaunter Lepas tu muka kena uh, bersedia. Hmm. Kak, hari ni kak saya buka-buka kereta saya banyak shilling dalam dia. <laughs> Akan nak tukar shilling? <laughs> tukar. Dapat duit ringgit masuk kereta. Setengah jam hmm. masuk kedai balik. Baru makan sebab nak bayar pakai duit kertas. Hmm. Sebab kita artis. Kita hmm. ada muka. <laughs> <laughs> nak, nak Dan kita jaga. kena jaga. Ha. Padahal kita dah struggle gila-gila. Hmm. Ha. Hmm. So, uh, Habis jawab tiga dia bukan satu kenangan yang indah lah sebab saya ada, saya ada job ada berlakon uh, buat bujang sepah apa hmm. semua kan banyak banyak episod tapi duit tu tak ke mana lagi satu saya masa tu belum kahwin hmm. okey so bila saya rasa hidup saya tu mengambil ambil saya kahwin tapi masih dalam keadaan yang tak berapa selesa sampailah saya menang maharaja lawak hmm. 2001 hmm. eh betul ke 2011 2011 2011, 2011. Hmm. kemudian saya menang maharaja lawak saya menang maharaja lawak mega dan saya ada menang ah itulah 300 something yes. kan dan daripada situlah sebenarnya barulah saya merasakan yang uh, kehidupan tu ada perubahan hmm. yang nak cakap uh, pasal empat uh, angka, lima angka hmm. and kita reach enam enam angka hmm. dan masa yang sama juga saya sebenarnya daripada awal jadi artis saya dah mula buat bisnes hmm. ya yeah. saya jalan lama bisnes dah banyak bisnes dan Alhamdulillah tak berjaya juga <laughs> tak dia proses dia proses lah, proses <coughs> dia takkan dia takkan sesempurna mana kita fikir tapi bang boleh tak uh, saya patah balik belakang sikit okay, okay, saya, nak, saya nak tahu uh, lowest point abang masa habis raja lawak tu kan bila ya eh, abang dah yep. pergi banyak audition so macam ini je cara nak ubah ya hidup <coughs> aku, <coughs> yep. Yep. tapi bila habis je raja lawak tu tak seperti yang disangka kan yep. kan boleh tak Abang share macam ada uh, lowest point yang Abang rasa macam Oh ni susah ni nak makan eh, pun susah. Susah tak sebab hmm. saya duk fikir yang saya takkan mengaku kalah dan saya takkan balik kampung. Okay. So hmm. saya duk pegang tu. Saya cakap apa cara dia mesti ada jalan nanti. Lepas tu saya cakap the lowest point tu saya pernah masa punya depan raja tiga tu. Saya pernah uh, menegak kat bazar ramadhan. Ha, hmm. Ni bulan puasa kan. Hmm. Saya pernah dulu menegak kat bazar Ramadan Jual ayam bakar. Okay saya yang buat segala-galanya. Dan sepanjang bulan puasa tu saya lah yang mengipas ayam tu. Hmm. So saya rasa betapa perit dia nak cari duit Yelah kita tahulah menegak bazar kan dengan panas dia hmm. Untung tu ada tapi taklah segah mana untung hmm. dia ha, So Betul. saya rasakan kan penat tu hmm. Saya rasa kan naik kereta yang Kereta yang uh, Kereta biasa hmm. uh, Saya rasa sampai kereta macam kereta macam reban Saya dah pernah hmm. rasa dah macam-macam So tapi kebangkitan tu adalah disebabkan Saya rasa jati diri kot yang saya takkan mengaku kalah ni. Hmm. Saya hmm. saya selalu percaya yang Allah tu dia maha hebat dan maha adil. Hmm. Selagi mana kita berusaha dia mesti bagi. Hmm. Akhir-akhirnya dia akan mesti bagi tapi turun naik itulah yang indah hmm. Hmm. Dia akan bagi sebab turun naik tu ada pembelajaran yang kita belajar. Dia tak dia takkan boleh jadi straight dia kan. Hmm. Dia ada je benda yang oh kita kena ambil kira dekat sini dekat sini dan sentiasa belajar. Ah. Hmm. But, tapi bang satu, bila bila kan abang masuk Mara Jelawa, yep. Jelawa, saya adalah faham-faham sikit bila bila bermain dalam lawak ni, hmm. uh, dia macam ada orang yang servis lah, Betul. ada feeder lah hmm. apa. Tapi yang ni personal lah saya sendiri uh -huh. nak tahu. Benda tu best bila kita lihat. Betul. Tapi macam mana perimaan seorang syuib lawak-lawak yang sebegitu. Kebanyakannya kan abang yang selalu kena kan. Yeah, yeah, abang yeah. yang jadi kena punch. Yep. Macam mana? Tapi okay. itulah art dia. Hmm. Contoh kalau kita nak cerita satu filem perang, hmm. filem yang hero tu takkan jadi hero kalau tak ada orang yang kena bantai. Hmm. Tak ada orang yang dibelasah, so dia takkan jadi hero juga kalau dia lawan semua hmm. sendiri dan macam mana kan. Hmm. Hmm. So that that is the art. Okey, kalau contoh dalam lawak, saya ambil bahagian tu sebenarnya. Hmm. Saya tahu hmm. saya punya kebolehan tu adalah uh, feeder. Hmm. So saya itu pun sebenarnya ada ilmu dia. Hmm. Dia, hmm. Ada, ada teknik, teknik dia ada teknik-teknik dia kan. Dia ada teknik hmm. dia, ada cara dia kau kita uh, jadi feeder yang bagus and then dalam masa sama kita boleh jadi killer juga. Hmm. Ha so itu art lah maksudnya art dalam bidang pelawak. Okay, jadi yes. bila uh, abang dah jadi pelawak apa semua, uh, abang cuba bidang baru. Okay, sebelum tu abang juga cuba untuk uh, jadi penyampai radio. Kan? Yeah. Hmm. Macam mana mula titik bermulanya abang sebagai seorang penyampai radio pula abang? Uh, saya rasa mungkin advantage tu, advantage tu dapat daripada sebab saya start sebagai seorang pelawak. Hmm. Uh, jadi pelawak ni dia boleh jadi macam-macam. Hmm. Uh, pelawak dia boleh jadi uh, penyanyi, dia boleh jadi pelakon, dia boleh jadi penyampai radio hmm. juga okay. sebab kita bercakap. Hmm. Uh, dan uh, untuk jadi penyampai radio saya rasa tak adalah susah sangat. Hmm. As long as kita ada partner yang bagus, hmm. kita tahu rules dia apa, mesti dia boleh jadi. Hmm. Ha, sebab pelawak ni dia Dia kadang-kadang dia try and error ha, Dia berbekalkan apa yang ilmunya dia ada Atau barangnya dia ada Dia tinggal masuk dalam scene tu dan Tengok dia, mana yang boleh pergi Ya betul Dan hmm. dia tinggal adapt masuk je Macam mana nak buat dia Itu je lah hmm. hmm. Tapi uh, sebagai penyampai radio pula Abang banyak Banyak konti yang abang pergi kan Banyak-banyak kan banyak. Banyak. <laughs> Abang daripada Sina wow. Lepas tu daripada Hot lagi betul. suria lagi Betul Kenapa ha. bang? Kan, saya pun tak faham. sebenarnya saya banyak reduksi saya dah pergi. Saya rasa hmm, semua radio utama saya dah duduk lah. Hmm. Saya mula dengan era. Kemudian saya berpindah ke Sina. Daripada Sina hmm. saya pergi hot. Lepas sekali hmm. saya pergi ke Suria. Hmm. Dan insyaAllah nanti saya nak pergi THR Raga. Kenapa <laughs> ha? <laughs> ha? tak boleh? Boleh. Kalau orang panggil, orang bayar, di. saya ha, pergi. Okey okay, yeah. contoh, contoh. Sebab radio Melayu utama semua saya dah pergi. <laughs> <laughs> Taklah... Uh, Itulah kadang-kadang ada juga orang cakap uh, Swap ni antara yang Yang selalu tukar-tukar mm -mm. Dan macam nampak tak setia mm -mm. <laughs> Tak lah saya beranggapan itulah rezeki dia mm. uh, Saya pun tak plan untuk duduk Sekejap-sekejap-sekejap Tapi kadang-kadang uh, Tuhan tu dah aturkan lah Ya betul Dia ada kekangan-kekangan dia Dia ada benda-benda yang menyebabkan saya uh, Membuat keputusan yang begitu Dan saya kenal diri saya. Hmm. So saya tahu keputusan yang saya buat tu adalah keputusan yang saya sendiri setuju. Mungkin abang boleh share antara momen sepanjang abang jadi. Oh. Tempat empat, lima kan? Empat yeah, kan? Yeah. Empat tempat ni kan? Momen yang abang sukar untuk lupakan. Uh, saya rasa semua sukar. Mm -hmm. uh, tapi mungkin sukar tu ada yang indah, ada yang tak indah lah. <laughs> uh, ada radio yang uh, saya rasa saya uh, tak sunuk ada sikit rasa tak seronok. Ada radio yang saya rasa macam Allah itu kenangan indah dalam hidup saya. Macam family, macam family. betul tapi itulah suasana dia dan saya menikmatilah. Ah saya menikmati dan saya tahu swap tu dia begitu. saya tak boleh ikut-ikut orang. Sebab orang akan cakap, kenapa kau tak stay? Kenapa kau tak di cakap, "Oh, saya ada benda yang saya kena buat." saya always believe yang rasa hati tu yang paling utama. Saya, so hmm. saya rasa begitu. Itulah dia. Sebab masa saya kerja di Hot FM, saya kontrak saya dua tahun. Setahun enam bulan, masuk nak, nak masuk setahun tujuh tu, saya cakap dengan rumah saya, arwah Siti Sarah, saya cakap, hmm. ah, ibu, saya nak berhenti hot lah. Eh, kenapa? Hmm. Jauh lagi dia punya kontrak. kontrak ni, lah. Tak tahu saya nak berhenti. Hmm. Hmm. Dia datang macam tu je. Kata hati kan? Kata hati. Hmm. Saya sayang radio tu. Hmm. Saya sayang tempat tu. Ah, tapi bila kata hatinya begitu, saya okey. Saya ini. <laughs> Benda yang sangat sebenarnya saya nak tahu juga sebenarnya perjalanan abang uh, bila bersama dengan grup abang sepatu dulu yeah. uh, dalam buat uh, apa ni sepatu reunion sepatu yeah. live tu semua uh, asalnya macam mana bang benda tu jadi wow boleh ke sikit bang saya declare uh, apa ni karya saya yang terpaling indah dan hebat adalah sepatu reunion hmm. saya berada di sepatu reunion enam musim dia bermula dengan hanya uh, omong kosong, Cita-cita yang uh, terlalu besar. Uh, kita duduk bertiga, bertiga. Hmm. Tiga ke empat, ah, bertiga. Uh, saya, Jeb, uh, Rahim. So untuk form this team dan buat uh, satu sitcom yang pada mulanya bukan live. Hanyalah sitcom yang kita inspired Pemain-pemain tang tu, senario Kan sebab kita membesar dengan lawak dia orang kan. So kita awal-awal tu recorded kan? Ke recorded? First first musim, kemudian bila pergi second season tu kita buat kerja gila lagi which tak ada dalam sejarah sitcom live. And then kita ada inject apa ni? Kimio, ah, Maksudnya dia punya konsep. Yes, yes. And then kita letakkan konsep kalau set tu kita betul-betul nak nampak set macam real dan untuk live susah sebenarnya hmm. buat sitcom sebab kita bukan buat sitcom yang tegak kita kena ada kelakar dia hmm. kita kena ada jalan cerita hmm. dia tak boleh merepek ulak betul so kena ada sikit pengajaran hmm. message dia message dia so kita tak nak satu uh, yang kosong saja hmm. so kita kita nak letakkan banyak benda tapi hmm. alhamdulillah dengan izin Allah dengan berkat player-player yang ada dalam tu dia jadi Hmm. Dan saya nak bagi tahu satu fact tentang uh, Sepatu Reunion, kita menang 3 tahun berturut-turut untuk program paling meletup uh, hmm, paling matuk. meletup di uh, Astro. Hmm. Uh, top 5 dalam kategori itu ada Maharaja Lawak Mega, hmm. Ada Big Stage, hmm. Ada Gagawa Ganza. Tapi kita menang 3 tahun berturut-turut. Berturut itu hmm. luar biasa. Satu pencapaian yang sangat nilainya. Luar biasa kan. sangat. Hmm. Alhamdulillah. Tapi itulah dia. Salah satu juga kenangan paling indah dalam hidup saya. Hmm. Hmm. Saya nak tahu juga bang macam mana proses tu sebab live tu spontan ke atau okay. <laughs> orang ada ada guideline ke ada skrip ke dia benda ni jadi disebabkan oleh pemain-pemain. Hmm. Kimistri antara pemain-pemain itulah yang buatkan dia jadi. Ha, sebab saya boleh meletakkan macam contoh saya kalau sendiri diletakkan dengan pair-pair lain mungkin saya tak jadi sehebat sepatu dunia. Mm. Saya declare, saya mengaku benda itu. Tapi bila dalam sepatu Rinian, pemain-pemain tu yang memainkan peranan buatkan sepatu Reunion tu jadi sepatu Reunion. Mm. Dengan konsep, dengan look, dengan feel, dengan vibe dia. Mm -mm. Pemain tu sebenarnya yang buatkan benda tu jadi macam tu. Hmm. Ha, uh, itu dia, resipi dia sebenarnya itu. Kebanyakannya dialog-dialog tu memang spontan bang. <laughs> totally spontan. Kita buat, mm. uh, kita tak ada skrip. Hmm. Tapi resel ada ke? Resel hanyalah blocking. Oh. So kita hanya ada ha. resel blocking uh, dengan di uh, pasal dia pecah lima segmen. Yes. So bila pecah lima segmen. Satu segmen tu first segmen katalah semalam minit hmm. Kita hanya tahu apakah ber yang berlaku dalam first segmen ni. Hmm. Pemain pemain dia siapa, watak watak dia siapa. Nanti dia masuk untuk cakap apa, bawa apa, aku apa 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 Masuk. Dan benda tu akan jadi secara semula spontan. jadi, hmm. secara spontan. Tapi menjadi lah Itulah magic <laughs> dia. magic Sebab setiap kali kita orang habis, kita akan lah. cakap, Ish, ya Allah, ni Allah, belanja kita gila-gila. Ah, yeah. hmm. Pasal sebelum hmm. live, kita akan cakap apa? Ini apa cerita dia ni? <laughs> Macam kelakar, tak, tak kelakar ni. <laughs> Sebab kita, contoh, kita bila kita tengok skrip ataupun kita tengok the whole story kita mm. boleh rasa, wah oh, ini cerita ni kelakar sebab mm. dia plot twist ini macam gini. Mm -mm. Tapi sepatutnya kadang, kadang tak ada benda tu. Mm. Dia hanya rasa macam, okay satu segmen ni kita kena rembat dia tau. Mm. Yang penting kelakar. Mm. So kita buat So dia jadi, bila first segmen tu dah dah hype, dah okay, ha, tengok nanti dia makin gila, dia makin ah, gila, ah, dia ah, makin gila. Ah, sampai nah, ujung sekali ha. <laughs> kita akan tutup. Mm. Tapi masing-masing tahu apa sifir dia. Hmm. Aku formula dia. Dan peranan masing-masing kan. Betul. Hmm. Itulah cerita dia. Kita tak boleh uh, boleh tak tak boleh buat dengan skrip. Bila kita duduk dalam skrip, ha, kita dia akan jadi keras ha, lah. Tak nah, tersekat sikitlah kan. Dia tersekatlah. Ha. ha. tu yang pemain, pemain pemain tu akan main benda yang pelik-pelik tu. Hmm. Ha, so benda tu yang datang tu. <laughs> Itu yang kelakar tu. Ha, bayangkan <laughs> kalau contoh ni dia contoh eh seorang ni keluar dulu kan mm -hmm. contohlah dia cakap okey kau monolog kejap eh mm. nanti aku masuk mm. oh, kan kan kau dah mon monolog seminit kawan tak masuk <laughs> benda live tau <no. laughs> kau rasa macam eh laka ni dia ni memang saja lah tu iya dia akan macam eh, eh jangan macam gini kan <laughs> sampai ada kawan yang memang tak nak masuk <laughs> <laughs> sampai ada yang kalau contoh dah tak kelakar kau dah seorang kat depan dia <laughs> tak nak masuk lantak kau biu kat depan seorang Nanti benda tu akan jadi kelakar Sebab apa bila hmm. pergi belakang Kau hmm. ni ceraka <laughs> Kau bila aku kat depan dia buat apa Dah aku pun tak tahu nak cakap apa Bodoh Kau nak buat apa Aku nak malukan diri aku sendiri Biarlah kau malu sorang <laughs> lah. <laughs> Dia benda-benda tu Mengenakan kawan Itu hmm. ada satu episod Yang saya seluk dalam seluruh rahim <laughs> Seluk Seluk tu sampai memang rasa Terpegang loceng Latu-latu Latu-latu tu sampai macam Faham tak Tahap kita nak bagi kawan tu <laughs> ketawa. so enjoy kan. Pemain tu sendiri yang mewujudkan vibe tu. Vibe tu. Ya. Okey bang, saya sebagai peminat yang beratur nak ambil tiket dia dah Kau pernah pergi? Pernah beratur bang. Kenapa tak call aku je masa tu? Time tu tak kena tadi. tadi belum kenal. sorry, sorry. Bila dah nak sampai je, sorry tiket dah habis. No, panjang beratur. Allah, terima kasih banyaklah. Mungkin saya nak tanya personal dia CD saya. Ya. Ada ke untuk abang kembali ke Uh, life is so surprise. Yeah. <laughs> Kehidupan ni penuh dengan surprise kan. Mm -hmm. uh, kita tak tahu. Kita, kita tak tahu kadang apa yang keputusan apa yang saya buat tu saya rasa mungkin itulah keputusan yang mutlak dan betul. Mm -hmm. Tapi saya tak tahu ke depan apa yang Allah akan sajikan untuk saya. So okay. Saya akan menerima apa yang Allah akan sajikan untuk saya. Mm -hmm. Selagi mana saya rasa benda tu mungkin ada kebaikan untuk saya ataupun mungkin itulah Allah cakap begitu saya akan ikutlah. So kalau katalah satu hari saya ada di sepatu Rinan balik, mm. saya rasa mungkin saya akan rasa seronok juga. Mm. Baik mm. saya declare tadi kan, saya dalam industri dalam 12 tahun, 13 tahun saya okay. rasa. So saya rasa itulah buah tangan ataupun karya terbaik yang saya pernah ada. Mm. Ha, nah, sebab bila saya sendiri pun saya tahu tak jadi, mm. ha, ada benda yang saya buat pun sendiri mm. tak jadi, mm. tempang juga nampak dia kan. Mm. Saya terima keadaan tu, saya terima kenyataan tu tapi ke depan wallahu alam. Betul. Saya tak tahu. Saya saya akan ikut je. Ha, tapi kalau ada semua juga kan Kalau hmm. ha, ha, macam benda tu terjadi Saya <coughs> minta tiga tiket siap-siap boleh bang kan? Boleh Nanti apa-apa <coughs> call aku Awal <coughs> <coughs> Jangan lah. beratur lah kesian Kawan-kawan beratur tak boleh masuk ni Aku pula nanti nak berlakon kat atas tu Risau mikirkan kau Dah masuk ke belum budak ni Nanti lupa kan ha. Okay bang uh, okay. Sebelum, sebelum saya pun nak tanya Abang pun seorang businessman kan okay. Sebelum so, kita nak ke situ Nak uh -huh. juga tahu ma Mana datangnya lawak terbalik tu bang Bila start ni lawak terbalik tu Jangan cakap Saya selalu buat research uh, hmm. Tentang uh, apa ni character development. <laughs> <laughs> character development <laughs> macam business development kan. So saya cari-cari lah benda-benda yang sebab kadang-kadang dah lama sangat buat wasit oh, pening, pening, mm, pening mm. kan. Macam mm. kau ni dah tak ada benda lain dekat yang nak ulang kan. Mm, mm, betul. so benda tu saya suka buat. Mm. Uh, saya saya suka buat benda yang kadang-kadang menekan-nekan orang. Maksudnya menekan-nekan tu dah dah buat sekali ulang lagi, ulang mm, lagi. Mm. Mula-mula orang rasa macam, uh, ah, sudah-sudah. Tapi bila lama macam shock pula. Hmm. So bila saya buat benda tu sebab sebenarnya lawak terbalik tu it's like a starter tau. Hmm. Ha, macam contoh ha, kita nak break the ice kan. Lumayan hmm. kadang-kadang kau -kadang nak keluar tak tahu nak buat kelakar apa ni kan. Hmm. Hmm. Jadi kau kena break ice tu untuk start tu, okey apa eh? Oh ada something. Hmm. So saya selalu buat macam tu lah. Ha. Kadang masuk, masuk kentut terbalik ke benda-benda hmm. yang terbalik. So hmm. dia dah hype dah. Hmm. Contoh kalau jalan uh, Uh, macam ni ya? benda yang Terbalik lah maksudnya hmm. apa yang terbalik so bila benda tu dah start dah spark uh, so saya, saya selesa nak buat benda hmm. lain warm up dulu warm up lah. dia hmm. uh, sebab kadang-kadang hmm. nak cari kelakar ni payah lagi hmm. pula kalau contoh bila live dia susah hmm. so kita cari apa trigger awal dia hmm. uh, situ, situlah dia bermula dia hmm. uh. faham, faham. Okay, bang okey bang <laughs> okey penyanyi hmm. sudah daripada nah, radio dah sudah hmm. kita nak masuk kepada bisnes pula macam hmm. tadi abang cakap Betul. start Betul. abang Niaga ayam apa semua yeah. okey kalau sebetul-betulnya Ah, ah, madu pun abang pernah buat juga kan. Dan masih buat lagi. Dan masih buat masih lagi. Masih buat lagi. Kalau first kali Bisnes apa sebenarnya yang abang buat? Hmm, uh, saya saya pernah buat kopi. Oh ya, yeah. uh, kopi kopi. Kopi, kopi shop. Kopi shop. Dulu hmm. hmm. saya hmm. ada kopi bubble tea. <laughs> saya pernah buat kopi shop, uh, saya pernah buat banyak produk. Uh -huh. Banyak sangat produk. Terus so, saya pernah buat bisnes uh, import export China pun saya pernah buat. Mmm. Banyak benda lah, banyak benda. Nah, uh, dan sampai dah datangnya Uh, B Factory Saya punya bisnes madu mm -hmm. masih sekarang Masih lagi berjalan Ada mm -hmm. juga Bubble B Bubble B hmm. So ma macam mana bang Jadinya Bubble B ni Abang wow. dah buat banyak bisnes bang mm -hmm. Kalau Betul. ada setengah orang macam Dah lagi give up lah Penat lah Betul mm -hmm. eh, Penat lah Tapi ya, macam mana uh, Abang rasa macam lah, Tak boleh aku kena lawan ke uh, Kita buat baru lagi okay. Kita buat Bubble B Bubble B tercipta Hasil daripada uh, Kehampir gagalan B Factory Hmm. Oh ayat saya Ayat hmm. luar biasa sampai gagalan Betul sebab Saya rasa episod ni paling deep <laughs> <laughs> Sebab saya di Bobby Bobisan. Bobby Ha. <laughs> uh, uh. Owner dia pun deep Owner dia <laughs> deep Art berat Art berat <laughs> <laughs> Jadi Kehampir gagalannya B Factory Sebab saya jalan B Factory Masa itu saya rasa Dua tahun lebih mm. First year Itulah bisnes Yang saya cakap Wow Saya hit million mm. Dekat mm. B Factory oh, Sonok lah. mm. Tahun kedua 70% hilang dia drop oh. jatuh tersungkur. Hmm. bila jatuh tersungkur, saya cakap ih macam mana ni kan takkan aku nak tewas lagi ni hmm. tapi masa yang sama saya rasa masa tu bisnes madu saya dah sampai siling which is saya tak tahu nak kembangkan dia so, saya cakap apa saya nak buat and dan masa tu kebetulan uh, industri boba tengah naik okay. Di dalam yeah, Malaysia ni uh -huh. tiba-tiba orang berbaris yeah, macam -macam ramai macam kan, kan? Hmm. Hmm. saya saya ingat guys saya pergi sandwich uh, tiger sugar Hmm, so, okay. saya nampak macam tu orang berbagi kata Apa benda ni? Ni air Cina ke? ke halal ke tidak halal ni kan? tengoknya baris Melayu kan. Jadi saya rasa timbul macam, eh, ini macam ada peluang baik ni. Hmm. So saya cari satu partner, saya cakap kita kena inovasikan kita punya madu. Hmm. Saya so, terfikir-fikir pasal masa tu orang buat demo kepada apa? Gula merah lah ini ni. So saya cakap, okey, apa kata kita buat almost sama tapi gantikan gula merah tu dengan madu. Hmm. Itu je point dia. So saya cari tim, saya buat R&D, saya cari partner-partner yang bagus duduk dengan saya sebab saya dah Bila kita buat bisnes banyak, kita akan belajar kat mana tau pasal partnership hmm. Siapa dengan siapa kita nak bekerja, ha, saya dah mula belajar tu Saya kena cari tim-tim yang pandai, saya kena cari orang yang lebih pandai daripada saya hmm. Yang tahu buat bisnes proper So saya dapat tim yang bagus, Alhamdulillah saya start uh, Bubble Bee tu Itulah dia saya rasa kemuncak dalam bisnes saya lah masa tu hmm. Saya tak pernah lalu yang uh, bila launch sesuatu barang tu meletup macam tu. Saya ingat lagi masa saya Bubble Bee first buka dekat Menara U2 Shah Alam. Hmm. Saya nak sampai dekat tempat Menara U2 Shah Alam pada hari launching tu. Saya pusing dua kali. Tak jumpa? Bukan. Ada? Saya takut. Kedai yang ramai-ramai itu bukan kedai saya. Berat, berat tu, mai. Ha. Berat, berat tu, tu. Cari, panjang. Saya nak siasat. takut dia pergi kedai orang lain. <laughs> takut aku datang dengan penuh gembira rupanya tak <laughs> dia pergi kedai sebelah. Takut juga kan tengok, tak ini kedai aku ni. Bila saya datang orang semua macam <laughs> tengah menunggu-nunggu kan, macam uh -huh. okey, kita nak rasa apa semua. Memang panjang gila. Saya rasa mungkin 300 400 orang sedang berbaris. Hmm. panjang. So dia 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 berlaku dengan cukup luar biasa. Hmm. Uh, tapi ada dugaan dia lah sebab saya buka uh, Bubble Bee pada bulan pada lap, saya launch eh, Bubble Bee pertama outlet di Menara YouTube Syaklah pada 8 hari bulan 12 2019. Hmm. 2020 -20, bulan Mac kita PKP. PKP. Hmm. hmm. Bayangkan saya jalan 4 bulan tiba-tiba PKP. Tiba, PKP. Hmm. Tapi dalam PKP itu Allah anugerahkan saya sesuatu yang luar biasa. Orang datang bubblebee, orang order pakai online. Hmm. Dan saya, kita hit lah. Hmm. Kita hit something yang saya tak pernah fikir langsung dalam kehidupan saya. Hmm. Dalam bisnes lah, lebih-lebih lagi. Kita reach. Wow, dah lah. dah. Hmm. Setahun tu daripada banyak outlet buka. Ah, ha, daripada hmm. first outlet sekarang total dah berapa dah? Uh, itu hari, kita dah reach sampai 60 lebih. 60 lebih. 60 lebih. Sekarang ni hmm. kita tinggal satu Malaysia. Satu Malaysia. Sabah Sarawak. Ah, uh, tak, tak termasuk Sabah Sarawak. Hmm. Uh, uh, sekarang ni ada, kita ada yang tutup. Hmm. Uh, kita ada lebih kurang 50 outlet. 50 Insya lebih. Okey. Betul. Hmm. Satu outlet boleh bang?

tapi <laughs> okay. Okay, uh, uh, Bubble B bang Mana yeah. dapat nama Bubble B Abang minat uh, Transformer Masa tu tak <laughs> Saya duduk dengan uh, Arwah isteri saya mm -hmm. Saya ni uh, Buah tangan sama-sama Buat dengan dia kan mm -hmm. So Kita duduk Ada satu lagi partner uh, Bila kita tengah bincang Apa namanya sesuai Pasal ni lah kita Lebah kan mm -hmm. Madu kan So Keluarlah perkataan Bubble B tu Dan saya suka uh, Sebab dalam ejaan Bubble B Ada banyak B Ada banyak B b u b b 4 5 4 ke 4 5 4 5 b u 4 <laughs> empat, <laughs> jangan nampak kita sama-sama bodoh kat sini <laughs> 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 ada 4 <laughs> <empat. laughs> ah, dan b sebenarnya uh, saya suka tengok b sebab dia macam lapan Ah, hmm. dan dia tak banyak ejaan dekat situ. Hmm. Ha, kalau segi feng shui nya saya suka hmm. Feng shui. Ah ha, sebab hmm. saya pun belajar tentang penjenamaan. Hmm. Branding ha, dia ni branding eh. kan. So nama apa yang yang mungkin sesuai. Sebab saya pernah dulu bila saya cakap saya cakap buat nama kopi shop. Hmm. Saya ingatkan nama shop tu kuat. Hmm. Rupanya tak dia tak sesuai. Dia tak boleh. So daripada kesilapan situ yang saya belajar, oh saya kena cari something yang tak kena-kena pun dengan Kopi eh? hmm. ha, new one. Benda baru set so, keluarlah bubble B faham mm -hmm. ke sepanjanglah abang buat bubble B ni kan maybe abang boleh cerita sikit kepayahan abang oh untuk untuk naikkan brand bubble B ni mm. sampai boleh katakan semua outlet buka, semua beratur yeah. pada waktu mm. itu. Mm. Kan, tengok beratur panjang. Yeah. Saya pun antara yang beratur juga. Awak beratur juga? Beratur. Awak nak... tadi sepatutnya <laughs> bawa beratur. Kedai <laughs> saya pun kes... <bawa> beratur. <laughs> saya selagi nama ada semua amp kat situ, saya pergi punya confirm. Macam mana dia ni? Mesti <laughs> ada. Kau memang yang kipas kau aku kan? Kawan kau si Ra'ub tak ada. <laughs> Sebab tadi aku tanya outlet ada ke satu. Jadi macam mana bang nak nak jadikan Barber B tu senang cerita lah nak sampai orang beratur tu bukan senang bang? betul tak? Ya. Uh, saya belajar bila mana kadang-kadang kita berusaha uh, sehabis baik, hmm. Mm Insya-Allah Allah akan anugerahkan sesuatu yang istimewa. Mm -mm. So Bubble Bee tu macam satu anugerah yang istimewa. Sebab tu saya cakap, saya rasa saya tak buat banyak benda pun, mm -mm. tapi Allah izinkan untuk orang sampai jadi macam tu. Okey, mm -mm. tapi ada-ada ha, tapi dia. Saya cakap setiap benda yang nampak indah tu ataupun benda yang awalnya tu indah <tuh> Dia mesti akan datang dengan sesuatu yang kau takkan pernah jangka. Mm -hmm. Dua tahun kita jalan dan saya terpalit dengan Betul -betul. Uh, SPRM. Mm -hmm. Saya terpalit dengan kes LHDN. Mm -hmm. Teruk. Itu antara titik paling bawah saya dalam bisnes. Mm -hmm. Saya terkejut dengan keadaan yang saya tak pernah sangka yang saya akan pergi ke level macam tu sekali. Betul -betul. Mm -hmm. Bisnes tengah sedap, tiba-tiba datang Betul. benda yang... Dugaan yang besar kan? Besar. Mm -hmm. Saya tak pernah maksudnya, saya tak pernah masuk balai tau kecuali saya berlakon walaupun muka saya nampak macam selalu pergi balai tidak saya masa saya dekat Perak ke sedut Johor saya tak pernah masuk balai saya tak pernah masuk tak pernah nama saya tak ada rekod jenayah clean clean tiba-tiba ha saya ada satu rekod di mana saya ada dalam SPRM. Hmm. Dan kes tu besar dalam Malaysia. Betul. Besar gila. besar gila. Saya didatangi oleh pegawai pada pukul 4 pagi. Hmm. Datang rumah bang? Datang, datang rumah. Saya ingatkan masa tu raya. Bukan <laughs> aku cakap ni. belum raya kau datang rumah aku ni. 4 pagi bro. 4 hmm. pagi. Dia tiba dah dalam rumah kan. Hmm. Saya terkejut dengan benda tu. Hmm. Dan saya ingat lagi rumah saya tanya. Uh, dekat dalam bilik dia cakap. You ada buat apa-apa salah ke? Dia? Hmm. Cakap saya tak buat apa-apa salah. Kenapa orang kat bawah tu? Saya, saya tak tahu Saya tak tahu Apa yang, -apa yang jadi ni Saya tak tahu mm -hmm. So saya tak, You You cakap Kalau you ada buat salah You kena beritahu saya Sekarang Sebelum you turun You can't know Saya tak ada buat salah Saya tahu Saya duduk kat tempat yang betul mm -hmm. So saya turun Dan saya hadap dah mm -hmm. Cuma Mungkin uh, Benda tu jadi nampak teruk Bila Ditambah dengan uh, Tanggapan netizen Hmm. So benda tu nampak lebih teruk hmm. Padahal saya hanyalah dipanggil untuk memberi keterangan, keterangan, keterangan. Itu sahaja hmm. saya tak ada di, dikaitkan dengan um, Dengan jenayah yang berat hmm. Apa yang sedang diorang cari Tak ada dalam-dalam tu pun hmm. Tak terlibat pun Tak terlibat hmm. langsung totally ha, Sampailah kereta saya kena ambil uh, Apa ni diorang datang ofis Geledah ofis apa semua Tapi saya ikutlah sebab itu adalah Prosedur, prosedur. prosedur, prosedur dia kan ha, So saya ikut dia tapi hmm. Benda tu uh, datangkan kesan kepada saya hmm. Sangat dalam uh, sebab uh, saya nampak anak-anak saya tanya apa ni daddy Daddy ada buat apa, -apa salah kan so saya hmm. jadi macam saya, saya takut orang trauma hmm. and then uh, apni uh, benda yang saya rasa sukar tu tetapi ada hadiah dia ha uh, nampak hmm. tak Allah dia dia hebat, hebat. saya ingat lagi masa saya dah teruk kena hentam sampai saya rasa saya takut nak keluar sebab saya takut orang boleh datang depan depan muka saya dan maki saya. Hmm. Tapi masa saya launching Bubble Bee Meru dekat hmm. Ipoh manusia seramai-ramai orang. Hmm. Dalam kes tu tengah meletup. Hmm. Ha, tapi hmm. saya ah ha, itulah dia. Allah bagi sekejap mesti Allah test sekejap. Hmm. Ha, dia memang ada on off on off on off masa dia nak kita lalu perjalanan tu. Macam mana dia nak Ha. Saya nak tahu juga bang macam mana abang tak terlibat pun sebenarnya buat benda hmm. tu semua kan. Pengalaman abang sebab biasa kena kena bagi keterangan bukannya sejam Dua <coughs> jam betul eh, kan. Ha. daripada pukul 2 tengah hari sampai 10 malam, 11 malam. Yus. Du lama duduk dalam bilik sejuk duduk hmm. je lah bang. Duduk sambil dia tanya. Ha. Duduk makan, minum, semua dia bagi. Lepas tu sekejap-sekejap dia datang, sekejap-sekejap dia tinggalkan kita seorang-seorang. Hmm. Telefon tak ada, apa tak ada, tak tahu cerita apa. Ha. Uh. Eh, lama. Lama, lama. Ha, uh. uh, lebih lama daripada kita punya podcast. <laughs> Betul. Aku rasa pun aku rasa pun macam dah lama dah ni. Ha. Ha. Tapi pengalaman bro. Pengalaman, uh. pengalaman. Pengalaman macam Allah ni best lah. Dia bagi saya rasa macam-macam. Hmm. Mungkin orang lain tak pernah, tak pernah rasa. Awak nak rasa? <laughs> <laughs> tak apa tak apa tak apa bang. Tak, tak, bang. Tak, bang. <laughs> Makan semua dia bagi. <laughs> tak kisah. Tak, dia tak bukan bang. macam dalam lokal. Uh, <laughs> dia tak. bilik biasa. Pernah hmm. tengok movie? Pernah pernah yeah. yang jenis tunggu lama-lama kan. Ah yeah. yang lama -lama kau ha. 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 tengok daripada luar macam hmm. yeah, yeah, dia kena yeah. di di Kita apa? tak tahu dia apa siasat, ha. apa ha. macam gitulah dia buat. <laughs> Sebiji eh. Sebiji. Tak apa bang saya makan kat luar je. tak apa. <laughs> <laughs> tak apa bang terima lah bang. Okeylah bang. dah dah buat ni sebenarnya dengan cerita abang ada lagi satu percuba mencuba bisnes baru. Ya ya. apa tu bang biar abang beli kongsi kan. bila Bubble Bee jalan 4 tahun kita lalu macam-macam onak dan duri. Tapi saya sangat berlapang dada. Untuk menerima segala keadaan tu... Sebab saya tahu... Itulah di keadaan... Uh, dalam berbisnes. Mm -hmm. Dia ada naik... Dia ada turun... Uh, dia ada mendata dia... So... Tahun keempat... Sebenarnya tahun yang sangat... Uh, mencabar untuk saya... Mm -hmm. Dan juga Bubble B uh, Dan... Saya decide untuk kembangkan lagi... Which is saya nampak... Ada satu side yang... Saya boleh buat... Uh, dengan... Uh, Tim yang bagus... Mm -hmm. So saya cakap... Saya nak buat merchandise lah... Mm -hmm. uh, sebab merchandise ni... Uh, Yalah, saya pun pakai kan. Sebab saya bila saya daripada kampung tu datang ke datang ke bandar, saya rasa saya nak jadi orang bandar. <laughs> <laughs> saya rasa saya nak style. <laughs> awak boleh tengok sekarang saya macam mana? Hmm, orang beza, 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 orang kampung saya terkejut. saya <laughs> Mana boleh pakai baju macam gini? Hoodie, <laughs> topi. Awak bayangkan seluar saya yang besar ni. <laughs> awak awak pun tak ada. Saya dah tahu style. <laughs> awak tengok kasut saya. Awak tengok topi saya. Lain. Lain, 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 awak lain. google saya 10 tahun lepas uh, Oh, beza betul, betul. betul kan? <laughs> uh. Jadi itulah kehidupan Betul Dalam bisnes pun kena begitu kan So hmm. saya buat yang sesuatu yang saya suka Saya tahu industri tu pun best So saya dapatkan tim yang best Dan kita buat uh, beberapa percubaan sebenarnya hmm. uh, Which is kita start Itoi dengan uh, kita masuk event uh, di Pulau Pinang hmm. Pada waktu lama, lepas tu kita masuk Kedah Which is inilah dua uh, event yang kita masuk dan alhamdulillah apa yang kita buat apa yang kita rancang dan apa yang kita bawakan kepada audiens kita diterima. Dua-dua hmm. tempat tu sold out. Dapat sambutan sold out. Eh? Sold out. Itu dua-dua uh, tempat tu adalah pertama kali abang buat merchandise dan dijual. Betul. Wow. Pertama kali merchandise yang diberi nama B Society diturunkan B -Society. di sana. Hmm. Uh, dan sambutan luar biasa sampai ada yang bertaiq rambut itu. <laughs> Betul. Ada bergaduh. Yang ber ber bergaduh nak baju. <laughs> uh, abang, dan, abang, abang, keluar berapa pieces tentang tu bang? Uh, masa di Penang kita bawa 4,000 pieces. 4,000? 4,000 pieces. Tiga hari setengah, Alhamdulillah habis. Di China. Oh, habis? Habis. Uh, hmm. tinggal rack itu <laughs> <laughs> Itu tak ada orang beli eh? Oh, itu, oh kita tak jual eh? Itu, itu tak, tak jual? Oh, okay, sorry. itu tak jual bang. Itu tak jual. Oh, ah. yang kan pasal budak saya punya istilah. <laughs> kalau meniaga biar habis semua. <laughs> Habis oh. semua tu baju je bang. Oh baju saja. Baju saja. Ah ha, tak apalah kalau begitu uh. alhamdulillah lah kan. So dekat kedah pun sama. Ah uh, kita keluarkan berapa lah? 4000. 4000 hmm. ke kedah. 6000. Ha. Uh, 6000. Habis juga 6000. Kita ada uh, untuk budak pun ada. Hmm. Dan sebenarnya dekat Kedah tu lebih manis sebab kita keluarkan kita punya limited edition. Hmm. Limited edition kita ada 500 pieces, 500 pieces. Ada dua design. Hmm. Dan uh, saya rasa untuk limited edition tu dia special sikit. Uh, sampai kan ada uh, ada satu brother ni dekat Singapore boleh jual baju tu live bid sampai 600 Singapore dollar. 600 betul sehelai sehelai no takkan sejambak <laughs> aduh dia ni oh cerita benda real eh. oh so, itu lah. Ha, awak tanya saya terkejut ha, apa tak terkejut sehelai <laughs> lah bro ha, Se seberu <laughs> pula dah seberu buat apa Selai bro. Sehelai. Hmm. Selai dan dan bukannya hanya dia jual berjaya jual selai saja. Hmm. Ada lagi yang lain-lain dia jual 300 Singapura dollar, ada 400 Singapura dollar live beat. Hmm. Ha maksudnya alhamdulillah benda yang kita uh, bawa tu uh, dengan kualiti dia dengan presentation dia tu berjaya meletakkan dia di satu level yang luar biasa lah untuk saya hmm. kita first keluar ha, dan itulah harap-harap yang ke depan ni orang boleh beat sampai 1200 <laughs> Kalau boleh lagi tinggi lah Wah tak, adalah, boleh tak, boleh tak, tak. Tinggi, Itu sebenarnya bonus ya. je Bonus kalau ya. rezeki lah ya. ya dan saya sebenarnya kalau untuk cerita merchandise ni uh, Saya lebih uh, kepada nak team saya happy mm -hmm. uh, Saya tahu team saya sangat-sangat uh, dedikasi Sangat-sangat oh. mm -hmm. bersemangat okay, untuk buat barang ni mm -hmm. Saya punya team designer, saya punya team media, saya punya Marketing, uh, team, marketing semua. team semua Marketing team semua memang nak buat benda ni sampai betul-betul jadi dan hmm. kita nak try to join dalam uh, local scene ni hmm. dalam uh, brand local ni untuk jadi one of the brand yang sama dengan orang sama naik and sama besar macam itulah hmm. sebab saya percaya local brand adalah satu uh, benda yang kita kena support betul hmm. Okay sebab, sebab kita memang boleh buat betul orang malaysia boleh buat barang yang berkualiti Uh, Desain yang baik <coughs> Bobisan Supply. Hmm. <laughs> menunjuk ke situ. Menunjuk ke situ, uh, menunjuk ke situ. Tak, sebab Bobisan Supply one of the uh, brand yang saya looking forward. Walaupun Betul. saya tak tak pernah bukan tak pernah saya sekali dua jumpa dengan uh, Zairil Hazim. Hmm. Uh, ha deep, deep deep uh, deep. Saya looking deep. forward sebab hmm. Benda ni uh, it's not easy tau. Betul. Untuk kita buat sesuatu yang mungkin bila kita cerita dengan orang, kalau orang tu tak percaya kita dia dah cakap kita ni, ha, kau bengarut, ah kau mengarutlah. Heem. Kau nak buat brand apa? Hmm. Kau ni siapa? Ah contoh. Hmm. Ah ha, kau ingat kau contoh, kau ingat kau ada nama kau boleh buat benda ni. Hmm. Ah ha, sebab saya juga percaya ada nama belum tentu boleh buat sesuatu tu jadi boom. Hmm. Ha, sebab saya dulu pernah buat contoh nama saya sekornya suap, hmm. saya letakkan jadi kopi suap, dia tak jadi. Hmm. Ah, ha, mungkin saya boleh letak kopi tak sudah. Jangan jangan jangan. Jangan jangan. Nah, itulah dia. Tapi bila abang cakap tadi pasal Bobby Sun supply macam ada benda yang abang nak share. Of course lah. Tapi sebelum tu kita ada seketika. kita akan invite budak di, budak di, budak di untuk masuk. Jadi tunggu, kita akan kembali selepas ini. Mari. Ah, jadi ha. kita kembali lagi uh, bersama sekali <laughs> ini uh, Special sikit Macam yes. kita dah ulang tadi <laughs> uh, Dan aku rasa aku lebih Orang kata lebih ekstra aku, yeah. okay. aku tahu nak cakap apa Tadi aku tahu nak cakap apa Kita ada owner Bobby Sun sendiri kat sini Kita ada Zaidul Azim Dan kita ada Nafi Halo. Halo. Dan Halo. abang oh, mesti yeah. nak tanya uh, yep. Macam mana Bobby Sun tu terjadi? Tak, oh, macam mana Sebelum Oh uh, macam ada Sihir. <laughs> Boleh tahu apa yang berlaku ke depan tak ini? Uh. Yang ini kalau aku cakap mesti kau rasa macam dejavu. Uh. Sebenarnya aku nak beritahu satu fakta hari ini kan. <laughs> dah tahu dah? Macam dah tahu. <laughs> macam <laughs> dah, dah tahu tapi uh. tak apa hang cakap. Uh. Saya penonton bunuh hek. Oh. Bunuh hek. Saya penonton kami. Kami. Hmm. Saya penonton daripada awal sampai habis cerita pekak. Hmm, saya penonton dari mula sampai habis one to jaga. One to hmm. jaga. Yang ini tak ada tadi. Yang ini tak ada. Dan hari ini saya dengan saya bagi, bagi saya eh hmm. pelakon ni orang yang saya nak sangat berlakon tapi hari ini saya satu frame dengan dia. Wah. Uh. Wow. Sampai dahsyat kan dia ni dahsyat ha inilah deep itu. yang kita cari ya. <laughs> dan hari ni dia bukan saja sebagai seorang pelakon dia seorang uh, owner dia yang men menubuhkan Bobby Bobisan ni hmm. okey so rasa macam nak tanya Bobby Bobisan ni macam mana dia terwujud daripada mana hmm. kenapa nama dia Bobisan kenapa tak nama dia anak hasan ke apa <laughs> contoh contoh ha kenapa dia Bobisan ha kenapa bro dia Bobisan dia sebenarnya nama Bobby Susan ni nama aku main game masa okay. PKP dulu macam pernah, <laughs> macam pernah dengar macam pernah dengar ah, macam pernah dengar dia jauh sangat sangat. ok teruskan dia uh, masa PKP tak boleh syuting <laughs> okay. lepas tu nak cek duit okay. tu, tak ada duit lepas tu main game lah tapi sebab aku minat lepas tu tak terfikir pun nak kena main game nak buat live stream <laughs> so main game sebab PKP duduk rumah tak buat apa tiba-tiba orang macam eh Bob kau pergilah main game buat stream sekali hmm. So start sikit-sikit tiba-tiba ada orang tengok cakap, Eh aku main game ada orang tengok eh kenapa eh oh. Yang enjoy aku seorang <laughs> <laughs> Kau orang nak tengok kan Aku <laughs> tak faham konsep <laughs> tu <laughs> So tapi orang suka bila kita tengah main game Kita reaction kita reaction. tengah main game tu yeah. So bila dah habis PKP dah boleh start shooting. Aku punya passion tu masih lagi pada shooting lah yeah, Ya betul, betul. lah tapi dah ada fanbase Bobby Sun ni So sayang hmm. nama Bobby Sun tu okay. Bobby Sun ni, Bobby dia sebenarnya datang daripada perkataan Bobby tu hmm. Nama aku, panggilan okay. Sun ni daripada uh, orang Jepun dia akan panggil Bobby Sang Macam Encik Bobby, Encik Bobby. Hmm. Cuma orang Jepun dia tak tulis Sun tu dalam tulisan okay. Dia verbally uh, So aku ambil, aku tulis Sun tu kan So tinggal lah Bobby Sun Jadi untuk untuk membezakan Bobby Sun gaming dengan uh, clothing aku letak supply. Okey. Hmm. Yang sini. di sebelahnya sana tu? Ah. <laughs> ah. Ah, ah. <laughs> ah, ah ya. Yeah. Ah, soalan ni? Oh. Ah. ah, macam ah, ah, mana? Oh, okey. Mungkin Nafis sendiri san sebenarnya? Hmm. Ah, bukan. <laughs> bukan <laughs> <nirisan> dia bukan Bukan. <laughs> okey, um, Bob sebelum ni dah memang dah establish dengan dia punya streaming kan. Hmm. Masa tu masa PKP juga hmm. kan. Adalah terlintas tengok dia stream semua kan. Okey. Bila dapat shoot dengan dia, Rezeki lah mm -mm. dapat shoot uh, Ada Hantu. Mm. Itu first dapat jumpa dengan Bob lah. Lepas uh, kita orang dah habis shoot, uh, yang kedua tiba-tiba Bob cakap, uh, eh aku tengah jadi business partner ada cakap. Mm. Aku tak boleh handle seorang-seorang Dalam masa yang sama, aku memang suka desain-desain dia. Mm. Uh, semua baju berbisan aku ada kat tepi yang awal tak ada kat Aku ada semua. Nampak macam peminat lah <laughs> okay. And uh, Lepas tu Kita support lah local uh, -huh. brand. uh -huh. Local brand Sebab aku masih masuk ke brand Betul, hmm. betul. Uh, Bila Bob offer Eh Why not kan Sebab sebenarnya aku ada bisnes juga hmm. Dekat Perlis hmm. Aku hmm. makan hmm. Oh. And, Jual harumanis, manis eh, <laughs> I, da -da -da tak, biasa, ada, dalam biasa Perlis ni harumanis, manis, harum manis. Harum manis. Hmm. Betul, betul, betul uh, ah, kan? ada juga Ada juga Ada juga, ada juga. okay. Lepas tu ada kena makan, uh, kat sini tak ada buat apa selain shooting syuting hmm. So bila Bob offer, macam eh why not Kita buat something untuk Obisan kan And then hmm. dia pun ada impian, buat ada impian Sebelum ni dia buat online, hmm. dia kata Ish aku rasa satu hari nanti aku nak buat kedai, kedai. Hmm. Hmm. Ada oh. satu physical store Ada physical store, hmm. so kalau dia nak buat sorang-sorang dia tak mampu Kan, hmm. kau tak mampu kan? Tak mampu mampu Pasti bila aku ada So macam menambah semangat dia lah aku. Uh, eh, menambah uh, semangat dia. Aku support dia kau-kau kan. Tak lama pun deal ni nak buka kedai. Tak lama. Tak lama. Hmm. Okay bila dia offer. Okay jom kita buat Bobby ni grow up. Mungkin hmm. insyaAllah sampai ke Zimbabwe. Kita target oh, semua oh, kan. Oh, Kenapa Zimbabwe? <laughs> Susah nak sampai sana. Oh, betul, ha, betul. betul. Mana <laughs> tahu. Betul, betul. Aku pun nak terfikir. Bila betul. produk kita sampai yeah. ke sana. Okay. And then uh, seminggu dia offer. Eh, aku rasa kita nak, bu nak buka kedai. Hmm. Ah, serius ah, nak buka kedai. Ingat hmm. nak jalan online je dulu. Hmm. Bila nak buka ni? Okey, dah start cari kedai lah apa semua. Dapat sini. Hmm. Kan, kebetulan uh, dia pun stay area dari sini hmm. dekat. Hmm. Ah, okeylah, kita setting. So, ah inilah terjadinya berbisan kat sini kan. So, kita orang buat sendiri. Buat sendiri. Kedai oh. ni. Hmm. Uh, buat uh, sendiri ya. semua kan? Dia cakap hmm. uh, bila dah dapat kedai ni, okay, kita nak hire kontraktor mana ni? Apa hmm. semua kan? Eh tak, <ket> <ket> kita tentu Engkau Engkau kau kau yang akan ah, buat kita kita <laughs> eh serius ah kita yang <laughs> kontrak dah saya ni ah. aku masuk ni untuk buat kedai ni Wisan <coughs> <laughs> <laughs> <Mereka>, kan? <laughs> oh. kita okey sebab aku percaya dia memang art Hmm. Ah, dia, sebab masa masa tengah syuting aku nampak dia melukis ah, uh, okay, ish, dia ni art lah betul lah semua benda dia boleh buat lah hmm. lepas tu sebabkan yakin pada dia kebolehan dia so aku macam okay lah aku buatlah aku pun hmm. turun jadi kontraktorlah kan lah. jadi pasal tu pilih ah kau nak jadi mana orang Indonesia ha. <laughs> <laughs> yang buat kontrak kan ha. okey <coughs> lepas tu bila tengok kedai ni kita orang datang wow banyak benda ni kita nak buat ni hmm. sebab aku sebelum ni belajar diploma quantity surveyor ukur bahan hmm. kan adalah sikit-sikit ilmu tu ilmu kan ilmu tu hmm. adalah sikit tak pernah uh, orang kata apa technical buat hmm. uh, construction kan rupanya Bob dia memang pandai oh iya ke dia memang pandai belajar dari youtube ke ah seorang belajar youtube ah, betul lah. budak-budak ha. art memang tengok daripada youtube <laughs> belajar itu yang bila aku cakap orang tak percaya main bola tu main bola belajar daripada youtube semua benda youtube ha. yang hmm. paling bestnya bila tengok ni siapa lagi nak buat kita dua hmm. tapi kita. jadi Ya, ha, ni ha, jadi cantik. Ya, yeah, Alhamdulillah. Ha, Alhamdulillah. Ha. Kita orang siapkan ni pun tujuh bulan. Tujuh bulan? Tujuh bulan, dua orang. Start ha. tu tahun 2000. Tahun lepas, tahun 2023. 2023. Oh, awal macam Mei? Uh, Julai. Julai? Ha, ha, Julai. Julai kita orang start buat. Buat planning lah satu-satu. Hmm. Kita habis masa kat sini lah. Dan yang boleh jadi tujuh bulan tu sebab box shooting hmm. lepas tu dia free tu so, yeah. saya buat shooting hmm. and stop sekejap tu yang jadi lama tu dan lain masa kan ha, lain hmm. masa tu tapi alhamdulillah kita orang berjaya siapkan dan macam kita orang dah eh tak boleh ni kita dah kena uh, siapkan juga macam mana pun kan sebab kita nak nak berniaga kan hmm. dalam masa yang sama kita orang buat online juga masa tu jalan hmm. online ada so ada okay lah cover semua, kan. Okay. actually sebenarnya kita orang ni pun struggle yep. ha, dalam bisnes kan struggle emm um, tu Bob boleh sambung nanti. Shea, oh. Dia nak cerita tirusa. Oh. Tapi sebenarnya aku ada soalan juga kat you ah, ni. boleh boleh. Saya ingat uh, saya kadang confuse orang panggil awak Bob Bob. Hmm. Pasal aku baru second time jumpa dia. Okay. Hmm. Ha, ha sumpah second time. Ha. Tapi dah lama macam teringin nak jumpa dia sebab dia bila pegang sesuatu karakter tu tak tahu dia betul-betul buatkan kita percaya betul yang watak dia. tu wujud. Hmm. Ha, macam kalau jahat tu jahatlah. Ha, kalau, kalau baik macam tu baik. kalau macam pekak-pekak betul. <laughs> Tengok dia buat film pekak yeah, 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 Sampai menang tu. Ya. Yeah. Menang kan? Menang. menang. Itu bukan bukan Malaysia tu. Hmm. Kat ha. mana menang tu? Rusia. Nah, hmm. Rusia. Dulu kita kecil-kecil tengok filem Rusia. <laughs> dia menang dia Rusia. Menang. Rusia. Ha. kau tak faham tadi tu film, Rusia tu. Film Rusia filem apa tengok? <laughs> <laughs> film ada orang lawan. <laughs> <laughs> lawan ramai-ramai. Kau ingat? kan? Bunyi oh ha. punya power dia ni. So, ini itulah. Berbesar hati. So, nak Bob ke? Kalau senang saya nak panggil awak. Boleh ke? Bob. Bob kan? Mm, biasanya Bob yang besar-besar. Betul. Hmm. Ha, kan? Hmm. Tapi kenapa, mana datang Bob? Memang family panggil Bob. Memang so family saya rasa aku Bob. kat Malaysia, aku antara Bob yang kecil lah. Ha, ah, lah. Sebab <laughs> <Yeah, yeah. So, laughs> kalau tengok sebenarnya saya rasa kita mungkin ada banyak uh, persamaan. Ya yeah, betul. Uh, saya lahir bulan ganjil. Hmm. Saya bulan 9, dia bulan 1. Uh, 1984. Saya 84. Hmm. Uh, umur, tahun ni kita 40 kan? betul kita rasa macam uish kita remaja 40-an haa remaja 40-an tak sebab uh, masuk 30 lain bro betul masuk 40 lain, lain. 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 ha. Ah, hmm. so panggil Bob lah eh. betul ah, Sama man Taiping sama haa ah, Taiping oh, oh by the ah, way taman tasik tu nama dia lake garden ah, lake, lake, lake garden tu tak tahu wangsa dulu saya nak angsa, angsa itu. Ah. lake garden silap-silap silap, dulu pernah saya nak angsa sekali dengan dia <laughs> saya Basta tak pernah saya tak kenal tak <laughs> kenal lah. belum belum kenal siapa-siapa bukan <laughs> artis siapa-siapa <laughs> kan. ah itu cerita dia <laughs> tapi tadi Bob ada <laughs> nak tanya soalan ah, nak tanya, dia apa? Dia ah. tanya. Ah, ah kita kita orang ni Bobisa ni brand baru nak start okay. brand kampung lah, Alah, apa kan? pula so Cuep satu nama yang besar kat Malaysia ni orang kenal kan Allah hmm. kenapa tercetusnya nak collab dengan Bob okay. kita yang kecil ni uh, jadi yang kalau nak cerita ni collab ni depan sekali kenapa pasal dia pasal Bob lah hmm. maknanya pasal Zairil Azim tu pasal saya nak dekat dengan dia hmm. <laughs> <laughs> ni dah sebelah ah, nah, uh, satu pasal dia banyak kali yang pakai bobisan uh, Bobby Sun ni pernah pakai kat Anugerah kan pernah pernah sekali mendang ha. punya kata. kat atas so cakap pasal dia uh, menaik mata kita tau so hmm. bila kita, kita, nampak sekali kita rasa macam wah dia sebenarnya ada sesuatu ha, hmm. uh, so so bila kita decide untuk next collaboration tu bincang dengan team saya cakap siapa eh saya cakap bila team cakap Bobisan saya cakap eh ini kita kena ambil awal-awal dan kita kena buat gini, hmm. dan kita kena make it happen. Lagi satu dia ada persamaan dengan B Society sebab BS tu. Yes. ha, uh, BS tu. Oh, ha, uh, mungkin pemahaman awak BS tu bas sekolah. kan? <laughs> <laughs> Bobisan <laughs> B, B Society. Society. Ha, uh, so ada persamaan dan first uh, designer saya tunjuk ya hmm. design tu dan pasal dia memang pandai buat design. Hmm. So bila first keluar pun saya so, eh ya Allah lawanya. Hmm. Ha, uh, so dah, dah nampak Maksudnya collaboration ni Memang tinggal tunggu waktu Untuk dicantumkan yeah, Maksudnya yeah. Dia dah ada... masa dia, dah je, ha. Masa tu je Belum dia jumpa Sekarang uh, Sekali dah jumpa InsyaAllah lah Mungkin lah dia jadi Satu kenangan yang Baik lah untuk kita InsyaAllah uh, kan? BS satu lagi Bob Shoeet lah no. Bob no. oh. Pandai lah Pandai oh. lah Gila oh. Di Deep Deep, Okay bro Saya nak tanya awak Okay boleh. Dalam berlakon Allah. Dan seorang pelakon Saya ada bekerja Beberapa pelakon yang uh, Boleh saya kategorikan Art berat juga Saya pernah berlakon dengan Sophie Jikan. Mm -hmm. Saya pernah berlakon dengan Remy Ishak Awak dikategorikan Pelakon yang art berat Atau tengah-tengah Ataupun yang di mana Saya tak tahu Saya tak, tak tahu nak letak Di saya kat mana oh, iya. Saya rasa saya Tugas saya adalah Translatekan daripada naskah tu Kepada visual okay. uh, Itu je lah Contohnya Karakter tu Daripada writer, otak writer, ke director dan uh -huh. tanggungjawab saya ialah merealisasikan karakter tu je. Okay. Untuk melabelkan saya pelakon dekat mana-mana mana tu, peruntun lah kot orang yang akan... Letak. Kalau saya sebagai peruntun dan peminat, saya letakkan awak sebagai art berat sebenarnya. Art berat. Berat pun sebab, saya cakap tadi lah, dia hmm. create sesuatu satu orang tu yang kita rasa dia wujud. Tapi bukan, kita tak nampak dia sebenarnya. Hmm. Ha, sama macam dekat bunuhan... Uish, gila dia ni. Hmm, Dengan badan dia <laughs> tak, dia berlakon bukan muka je tau. Dia the whole karakter tu. Dia letak semua. Betul. <clears throat> kan? Want to jaga. Hmm. Pelik dia. ha, nak nak walaupun benda tu a uh, mungkinlah kalau untuk orang lain senang bawa tapi bila dia yang carry benda tu kita percaya ada satu wujud satu orang yang begitu. Aa, dia, dia, jadi Mereka, macam kalau apa yang cerita movie atau pembuat berlakon kita nak tengok. iya mm, kan? Ha. Mm. memang kita nak tengok. Sama macam dalam Juvana yang dia bawa otak nama Diam tu kan. Diam, Diam, Diam. Diam tu lah. Diam. Ah, Diam, Ha, Diam. Macam nama coklat ya. Langkawi. Nama coklat Langkawi. Coklat Langkawi. Itu pun sama and then kenapa awak memilih berlakon? minat saya memang ambil apa ni diploma teater Aswara. Aswara hmm. memang sebelum nak jadi pelakon ni saya pernah cerita kat dua orang sebelum ni. Hmm. Saya menganggap kerjaya pelakon ni satu kerjaya yang profesional. Wow. Sama macam doktor, okay. arkitek, lawyer. So hmm. nak nak bekerja tu kau kena ada ilmu dan kelulusan lah. Itu yang saya masuk Aswara ambil tiga tahun okay. nak dapatkan knowledge acting tu. Wow. So memang kiranya apa yang saya buat hari ni ialah benda on track lah. Okay. Apa yang saya susun lah. Banyak-banyak filem awak berlakon atau watak awak buat mana yang paling meninggalkan kesan? Banyak ah semua kebanyakan filem macam yang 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 awak sebut tadi tu. Hmm. Uh, itu banyak meninggalkan kesan okay. tapi yang betul-betul dia efek mental ah uh, satu ah satu hal yang saya tengah fight ni ialah mental health saya lah kan. Setiap oh iyalah pasal itu. dia on off on off. Hmm. Uh, susah tu sebenarnya bila on off on off hmm. tu dia hmm. akan jadi kan? Antara yang pekak ah pekak tu. pekak dia bagi kesan yang agak berat. Untuk Kenapa? saya sampai jadi, saya jadi suicidal depression balik rumah tak bercakap tak bercakap <laughs> nampak bukan tak tak buka tak, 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 <laughs> tak boleh tak dengar <laughs> dia dia jadi depression depression hmm. sebab karakter tu macam tu uh -huh. dia okey uh, uda ni seorang yang pekak tapi dia in denial dia uh -huh. tak nak hidup sebagai orang pekak dia nak hidup macam orang biasa so dia kumpul duit untuk buat pemudahan dengan cara yang salah uh -huh. dia nah uh, jadi token semua dan dia dapat duit haram tu untuk buat pemudahan uh -huh. tapi the first thing yang dia dengar ialah dia dengar suara awek dia di rugul. Mm. Dengan ah itulah kita dapat mesej kat lah. hmm. Duit diharam ni yep. takkan bawa benda yang baik yeah. lah kan. Hmm. So benda tu effect saya punya mental. Ui. sampai balik rumah wife saya tengok macam salah laki aku ni senyap hmm. Je, macam hmm. tak cakap. So saya ambil masa 2 minggu untuk reset balik sebelum masuk set lain. lain. Gila. Bunuhan tak ni. Masa saya tengok bunuhan pun macam It's not easy lah. Betul. Susah berat. Berat. bunuhan Cuma tu. Berat. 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 Untuk watak tu pun berat. Mm -hmm. Pasal kalau tengok dia bukan pasal dia punya uh, cakapan ke apa. Sama dia sampai tubuh badan dia pun mm -hmm. berlakon sekali kan. Mm -hmm. Dengan kurus dia memang nampak budak muay thai yang mm -hmm. Oi, gila. Thai. Gempak gila. Masa first time tengok macam eh gempaknya dia buat. Mm -hmm. Eh gempak bro. Pasal <laughs> dia dia macam uh, ni lah pelakon joker tu sebenarnya hmm. Heath Quentin yang yang baru ni yang sampai kurus yang kering kat yang makan hanya sebiji apple hmm. Hmm. ha tu pun mental dekat lah tu dia berlakon kan ha, maksudnya sampai dia create the whole thing ah semua hmm. satu badan dia tu aku bagi untuk engkau hmm. memang lain betul hmm. kalau abang ada lakon ha, saya berlakon bawa? yang okey ni eh? hmm. satu cerita yang saya berlakon tu masa tu uh, saya dengan uh, kakak saya dalam cerita tu saya kakak saya berebut nak makan telur tembakul. Telur tembakul. Uh. Masa tu mak saya pun nak juga. Ha. Uh. Saya tak nak bagi, saya makan. Hmm. Mak saya menangis, mak saya lari dalam hutan masa tu. Menjigit, masuk dalam batu, tutup. itu batu batu bila batu belah batu okay. okay. takut. Bukan. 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 Tak lah percaya tadi. Masuk hutan. Lah. Tapi bila kau boleh tengok uh, lakonan aku yang... Uh, sesuatu Amir Luqman Amir Lokman kami hmm. tengok arwah. Arwah Mamak Khalid. Ah, arwah Khalid. Mm. So dapatlah satu uh, filem yang bagi saya luar luar Betul biasa, biasa. Lah. sebab bila tengok uh, jadi saya tak kenal Macam oh ini bukan Suep uh, mm. Itu adalah Lokman Itu yang paling Paling best lah Saya ingat dalam berlakon Saya bukan seorang pelakon mm. uh, Saya boleh melakon Tapi untuk yang Terlalu deep Saya takut Faham uh, Saya tahu pasal deep ni Dia permainan dia lain Pasal on off dia tu Kalau lambat kita nak offkan Swishin. dia dia akan melilit. Hmm. Ha kan. Saya tak reti nak kontrol benda tu. Betul? Ha kan. Saya paling suka podcast kali ni uh, sebab saya rasa saya ada banyak host. Hmm. Ha. <laughs> dia orang <laughs> pun, pun boleh tanya. Dia orang pun boleh tanya. Bukan kita je so, yang tanya ke, lah. Kerja aku senang. Betul. Oh. <laughs> <laughs> kita dengar je anggur. Ah, betul, betul. <laughs> <laughs> ada apa-apa abang nak tanya saya ke? Kau tak tadi aku tak ada gurau. Ada tadi apa? Bang saya gurau je bang jangan marah bang. Gurau bang. Okey Mak. kita ha. nak balik kepada kepada bisnes tu eh. Jadi okay. contoh kalau korang nak tahu lebih lanjut pasal Bob, hmm. korang boleh tengok episod yang lepas, kita yes. dah ada borak dengan Bob, yeah. kan hmm. boleh tahu macam-macam pasal Bob. Saya tengok episod tu. Ah, apa tengok? Saya tengok. Betul. Oh, okay. ah, saya subscriber awak. Ya oh, Allah, terima e. kasih. Saya saya ada sikit lagi nak sampai 3000 subscribe. Ha. <laughs> <laughs> Bukan 900, 3000. Kalau 000, 3, awak 3. nak saya boleh bagi sikit. Pasal saya punya banyak sangat. Taklah. Taklah. Okey Pak, kita nak balik kepada bisnes kan kan. Uh, bagi aku brand dua, dua brand yang sangat menarik memang mem memang best be society dengan Bobisan bila dengar uh, datang tadi abang Syiq cakap akan ada collaboration yang menarik aku sangat nak tahu mm -hmm. apa collaboration yang wow. uh, Bobby Bobisan dan ah uh, B Society nak sampaikan wow kau orang. Okay hmm. tak Hafiz apa boleh nak nak boleh barang apa barang kita ke uh, barang uh, yang, uh. Uh. yang nak nak sampaikan hmm. apa collaboration uh, collaborationnya apa Okay, first uh, masa mula-mula dapat uh, kata apa, uh, kata apa, jemputan. Jemputan. <laughs> jemputan. <laughs> ha. Macam jemputan kahwin. Iya. Yeah. Uh, jemputan daripada B Society. Ha, <laughs> uh, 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 Mula-mula kan, terkejut. <laughs> tak ada out of nowhere. Dan tiba-tiba, telefon berdering. Cik. Oh, cik. Ring, ring, ring. Siapa ha? okay. Faris. Dapat. Masa so far. tu, Syafiq. Oh Shafiq. Ah Shafiq. Okey Shafiq. Shafiq Hello. Hi. Saya daripada Bisu Society. Cui Bisu Society we. Ken. Macam okey. Ah kenapa tu? Oh, kita orang ada planning nak apa Shumi ada cakap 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 tu tetap cakap nak collab collab dengan B Society lah dengan B Bobisan lah kan cakap ish seriously lah kan B Society satu orang kata apa nama besar kan kita orang kecil je baru starting apa semua kan So appreciate lah benda tu kan. Kita orang macam uh oh, terharu lah. Maknanya ada orang nampak kita orang. Hmm. And so dengan buka hati, okay datang meeting apa semua. Dan ha? <coughs> huh? Terus lock. Terus lock. Terus, lock. Terus, lock. terus lock. Tak pergi panjang, yeah. lah. Ya. Terus minta mana kontrak sign. <laughs> ha. Meeting berjalan dengan lancar. Yeah. Dan planning-planning uh, daripada B Society dengan Bobby Sun. Menarik. Hmm. And, orang kata boleh pergi ke Zimbabwe. Oh, wow. Mana tahu. Ah, <laughs> dua kali dah di So, benda tu jalan dengan secara pantas dan hmm. upcoming tak lama lagi lah. Ah, ah tak lama lagi. From our side, kita akan keluarkan, kita boleh beritahu kan? Eh? Boleh. Boleh beritahu eh? kan? Okay. Kita akan keluarkan... Uh, bukan, bukan. <laughs> bukan. Ayam, bukan, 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 <laughs> bukan, bukan, uh, bukan, Topi. Yeah. Hmm. Topi collaboration antara Bobby Sun dengan B Society. Yep. Hmm. So nak begitu design? Aish takkan tak boleh tahu. Uh, oh. Specialnya kat sini. Design kau tahu lah, kan, Bob memang designer. Designer. Bukan designer. setakat pelakon, dia Betul. boleh design. Kan hmm. And semua design-design Bobby Sun memang Bob design lah. Tak Betul. ada hire daripada luar. So kali ni special Bob sendiri yang design uh, untuk cap tu. Yeah. Wow. Uh, hmm. So kau tahu lah nanti tengoklah design tu memang gempak gila. Yeah. Ha. Dan lagi satu kan kenapa yang rasa berbesar hati nak collab dengan Bobby Sun sebab aku antara orang yang minat topi. Hmm. Selain daripada minat kopi. Oh, <laughs> Betul. Pandai seling. Marketing. marketing. Saya Benda ni memang yang... jalan sekali marketing. Saya paling suka kita budak marketing. Ah, <laughs> uh, kita budak <laughs> marketing. Tak. Saya sampai cakap budak saya. Okay. Aku nak camp macam mana si Bob pakai. Jerry Azim pakai. Hmm. Pasal dah banyak kali aku cakap aku geramnya dia. Dia punya apa ya Dia punya pattern topi tu, dia punya material. look dia, ha. material dia, terlalu suka. So hmm. bila bila team nak pergi cak dia aku nak topi macam tu je. Hmm. Design cak macam mana kau nak buat? Kau buat. Lepas tu bila orang pergi pula, tiba-tiba dalam grup keluar design-design macam -design, ini siapa buat? Rupanya dia buat. Aku lagi macam eh gempak gila ah. Hmm. Kan? So maksudnya kenalah tu. Itu cak kita ni tak tahu a uh, bila kita buat sesuatu yang kita rasa oh gerak hatinya sedap. Collaboration berlaku. Nampak Allah mudahkan. Mm -hmm. aku, nak, aku nak bentuk topi ni. Mm -hmm. And then bila Bob boleh keluarkan. Design yang logo yang cantik. Untuk collaboration. Eh gempak lah. Ha, dia terjadi lah. Itu ha, yang baru kita cakap collaboration tu best. Mm -hmm. ha, dengan eh topi tu cakap memang lawa lah. Ha, bila, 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 ni, bila, macam bila, ni. bila launch? Kopi tu dan bila mungkin orang nak tahu bila boleh beli, okay. mana boleh dapatkan. Sebelum tu kita ada juga satu t-shirt. Oh, oh ada. Dia. Yeah. oh. Ha, tapi yang ini desainnya daripada pihak B-Society ah. sendiri. Hmm. Saya dah tengok memang lawa lah memang saya suka desain tu. Suka sebagai kan. seorang Art berat. <laughs> <laughs> ha, orang seorang <laughs> desainer kampung <laughs> kita suka dengan desain tu. Kita yeah. ada t-shirt yeah. collab dengan B-Society. T-shirt hmm. dia punya quality international. You. International. Desain local brand. Hmm. Nampak tak? Maksudnya kita nak beritahu yang kita ni punya cerita-cerita yang besar sebesar gunung. Hmm. <laughs> besar, betul. <laughs> besar, betul. besar betul. Besar betul. Besar Besar sangat. Malah dia kata Fuji Pilih. Sebesar gunung. tu kita kan? nak kita nak buat sesuatu lah. And then kita... Kita nak gunakan ruangan ni... Nak... Semua orang support kita. Hmm. ha, InsyaAllah sebab... Kalau kita tak support... Kita punya local brand... Sebenarnya siapa lagi nak... Nak support? Yeah. Sebab... Hmm. Saya selalu percaya yang... Local brand... Sama taraf... Dengan... International brand. Hmm. Hmm. Sama sebab... In term of... Quality kain... Hmm. Jahitan kita... Design kita... Gempak. Cuma mungkin bezanya... Kita perlu masa... Sikit... Hmm. Untuk make it benda ni lagi besar. Hmm. Ha sebab yalah bila untuk lagi besar of course lah permainan game dia jadi lain marketingnya hmm. lebih besar hmm. kan tapi tak mustahil suatu hari kita kalau betul kita boleh buat marketing yang memang besar hmm. benda tu akan jadi besar betul, betul. kan jadi bila bang bila release? Ah. mikir Mungkin orang dah tahu Saya dah tak sabar ni Saya dah nak lock empat boleh ya? Eh? Empat, Endak empat. Juga Awak kan? jangan beratuh <laughs> <laughs> Saya nak oh, jangan beratuh okay. Jangan ah. dah ah, Sebab kita dah kawan Alhamdulillah, ah. Alhamdulillah. Awak apa pun roger saya je Oi. Lepas ni saya boleh pakai nama <laughs> <laughs> tak, kita memang Kita nak khaskan uh, Kepada Mereka-mereka yang nak support This, hmm. uh, this product Kita Betul. nak khaskan Ada Empat hari saja maksudnya Okay, kita akan ber, berkampung di KLCC oh, Untuk hmm. uh, Star Vendor hmm. So kat situ kita akan uh, Present barang kita Depan mata dorang Dorang boleh tengok sendiri Kualiti Dorang boleh beli sekali Dan kita nak ada value Daripada apa yang dorang beli so, hmm. Selain daripada wah wow, Feel local product Yang sama macam international Kita nak bagi value Which is Kita nak appreciate dorang Sebab hmm. setiap hari Orang tak sama ada hari orang indah, ada hari orang malang. Hmm. Kan? Tapi kalau kata hari tu hari indah untuk dia, mungkin dia boleh dapat sesuatu. Which is kita nak buat cabutan bertuah. Hmm. Oh. Ah. Dia punya bukan di dia ni jauh betul. Hmm. Yes. <laughs> saya dah duduk semalam nah, memang abrai. <laughs> Intro pun dah berat. <laughs> tak dia kan. Tak sebab hmm. betul saya sikap. Saya pernah lalu sangat sangat bahagia. Hmm. Hmm. Allah pernah ambil, Allah ambil saya duduk paling bawah. Saya hmm. jadi orang yang sedih. Betul. Jadi saya percaya yang setiap, setiap hidup orang tu hari-hari tak sama. Hmm. Kan? jadi bila orang tu datang datang, oh hari tu mungkin dia rasa hari dia malang sangat lah hmm. Tiba-tiba dia datang, dia tengok, wah wow, topi cantik, topi babisan collab dengan B Society ni. Eh baju dia cantik lah dia pun beli. Hmm. Jadi lagi, eh aku menang ke? Oh. Ah, menang. Eh dapat sebutan mutua. Oh, eh, oh ada eh, dapat, jaduid. duit. Oh. Ada buat sebutan mutua. Oh. kita nak appreciate orang. Yes, kita nak hargai orang. Ha. Apa, apa, apa hadiah cabutan bertuah tu bang? Bila saya, saya kena tu dengan duit tu ha. <laughs> Bila, Bila sebut duit ni semua suka ha. ha. Bagi bos lah ha, ya <laughs> <laughs> Kita kali ni kita betul-betul nak menghargai uh, Rakyat Malaysia Rakyat dunia <laughs> Siapa saja yang support uh, Local brand ni This product Kita nak adakan satu yang luar biasa Kita ada cash Kita ada wang tunai 100 ribu ringgit Seratus ribu seratus ribu Cek balik bang 100 ke 100, Bukan. 100, 100 ribu Bukan Memang seratus ribu ringgit Seratus ribu ringgit cash. cash Dan memang kita akan uh, Saya nak buat satu gimmick Saya dah cakap dengan orang dah The gimmick is Hari pertama Kita buka hmm. booth tu Saya akan datang Mungkin datang bawa beg Mungkin datang bawa guni Kita akan siapkan ada satu uh, Kotak Aklik Okay transparent Kita akan masukkan 100 ribu cash tu Dalam tu Dan duit tu nanti Bila sampai hari cabutan mentua Kita akan buat pergi atas pentas Dan kita akan pecahkan Untuk cabutan mentua Seorang seorang Daripada 100 ribu Daripada 100 ribu no. So kita ada Dia ada pecah-pecahan dia Ada no. yang dapat 3 ribu Ada yang dapat 5 ribu Dan grand prize dia Untuk cash 3 orang Seorang akan dapat 10 ribu Cash. So kita anggap hmm. itu duit raya dia. Itu yang berbalik kepada setiap hari orang tak sama. Mungkin hari itu memang hari bertuah dia. Hmm. Memang dia tengah tak ada duit, tiba-tiba hmm. ada RM10,000 itu hari. Hmm. Dan dia boleh gunakan, manfaatkan duit itu untuk berhaya raya betul? Ha, betul. Itu baru cash. Hmm. Ada, Belum lagi? La ada lagi? Ada lagi. Banyak macam banyak. Ada lagi. Kita ada iPhone. betul? Kita ada iPhone 5 biji. 5 biji? Okay, iPhone 5 biji. Dan kita ada seketul kereta. Seketul. Tadi sejak Sebuah. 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 Sebiji. Sebiji. Kereta Audi TT. No. Oh. Serius lah. Betul. Apa kata tak, uh. tak payah buat lucky draw tu uh -huh. bagi saya je. Boleh. <laughs> Awak bayar semua. Kita akan terus dikira kat sini. okay. Dia ada satu seratus ribu ringgit. Satu ribu cash. Cash. InsyaAllah. Uh, <laughs> dengan iPhone lima <laughs> biji. Lima biji. Lima biji dan Audi. <laughs> Audi TT. Audi ada lagi cukup lah kan saya rasa cukup kot cukup. <laughs> <laughs> itu pun dah berat <laughs> itu pun dah berat tak uh, di samping uh, kita nak orang happy hmm. saya rasa ini peluang terbaik untuk kita buatkan hari raya orang tu jadi lebih bermakna hmm. betul bro saya pernah nak menghadap gaya tak ada duit Hmm. Ha, saya pernah lalu benda yang macam itu Nak raya besok duit tak ada Nak beli baju pun tak larat Semua tak ada hmm. Tapi kalau masa tu Tiba-tiba ada satu orang Satu orang Ada satu amat Allah, Allah Bagi kita contoh 300 Kita rasa besar tak? Besar, besar. bro besar. besar. Lagi kan pula Yang ini cabut tamu tuah 100 ribu tu hmm. Dah ada banyak pecahan dia Saya rasa Mungkin untuk wang tunai tu 29 orang Untuk wang tunai 100 ribu tu Pecahan dia 29 orang hmm. So semua peluang berpulang. tu ha, Semua, semua berpulang. orang yang datang InsyaAllah Ber bukan berkemampuan berpeluang berpeluang, berpeluang untuk, menang. untuk hmm. menang so kita mungkin kita boleh bagi happiness macam tu balik raya lah, bawa audi tt ah, ah itu yang yang audi oh. tu pula bang menang uh -huh. kat situ terus dapat audi tu ke kalau audi dia menang terus ambil ah kat situ ada memang memang ada dah situ ya yeah. memang. memang audi tt tu kita nak kita nak tengah plan ni kereta tu kita letak di sebelah pentas no ah jadi bila dia menang dia terus bawa keluar masuk lift apa semua dia terus je <laughs> <dia. laughs> susah. Tak muat tak tak lah tak tak eh. Oh, taklah. Kalau jalannya ada kita boleh bagi. Ah, ha, pasal memang rotet semua dah ada. Ha, tengah jalan tengah, dah. jalan tengah start jalan apa semua je. Wow, ha. tapi macam mana pula diorang orang nak join a uh, cabutan bertuah tu bang? Ha. Ha, itu mungkin jadi boleh ceritakan. Boleh. Dah tahu kan mekanismenya. <laughs> Sebab dia saya terfikir nak join Bila dia, abang cakap tadi tak ada duit tu kan betul. Macam tak ada ni Dia hmm. kena panggil <tuk>? Dua orang datang dua Ini MNM ke bang? Ini lain Ini MNM bang Dia adalah minimum pembelian <coughs> uh, Minimum pembelian hmm. Seperti mana yang dapat info daripada orang. <coughs> minimum pembelian RM199 mm. Yes RM199 RM199 <coughs> <coughs> kena spend mm. Dapat kereta mm. huh? Dan juga RM199 dapat topi Dapat topi T-shirt Betul Combination topi dan t-shirt tu dah boleh warna lah. dah berkelayakan untuk hmm. dapat sambutan hmm. mutua. So saat saat, saat diorang kalau beli 199 tu dapat masuk satu tiket ke atau kalau beli lagi 199 dapat dua tiket? 199 atau? dapat uh, satu tiket. Satu peluang satu lah. betul. So kalau dia beli lagi dapat lagi ke tidak? Dapat lagi. Lap dapat lagi tiket. Yep. Eh aku anji. Ha. Eh. Boleh. <laughs> kalau <laughs> dapat boleh memang taklah. Dapat 10000 seorang 5000. Tamak lah kau ni. Aku tu. Ini yang orang Melayu apa-apa dah gaduh dah. Dapat pun belum lagi. Jadi Eh hmm. uh, bila startnya hmm. event di KLCC tu bang? Rasanya saya dah cakap tadi. <laughs> <laughs> cakap ke <tu? laughs> cakap. <Mak> tadi dah cakap. Maklum la <laughs> bah. Dekat bawah ni tak pasal dah. <laughs> Okey, a uh -huh. uh, 29 29 hari bulan 3. 3 lepas 29 berapa? 30 30 30, 30. 30. Uh -huh. 31 dan a 1 1 hari bulan. 1 uh -huh. April tu adalah hari cabutan Jangan bertuah. bertuah so diorang kena datang ke KLCC, beli okay. merchandise kita kalau dia datang hari pertama, dia untuk tengok jemputan muta tu dia kena datang pada hari keempat. yes. Benda ni pun kita nak beritahu, tahu masuk 199 cuci 10,000. Bukan cuci. Itu lain. Bukan. minta maaf. benda ni bukan judi. Saya saya kau mentah saya terangkan dulu ya takut orang salah faham. Betul. Ah, tapi itulah dia. Dia bonus, bonus. ha ah, rezeki lah rezeki. siapa dapat rezeki ah, <laughs> betul takkanlah dulu kita tak pernah beli contoh beli apa-apa barang dapat tapau eh ah, Itulah contohnya ah, tapi ni besar ada, sikit yang ni takde kalau beli keluar bonus ke apa takde kan eh takde ha dia kalau bonus punya skater masuk tiga dia bonus <laughs> betul kenapa tapi macam tengok ni, eh? macam ah, macam dia lain dia kadang-kadang memang kau kena tunggu lama <laughs> <laughs> dia akan muntah juga airnya. <laughs> betul bukan. Ha? Bukan. Ha? bukan aku kalau macam ni tiga Aku expert berapa tahun. <laughs> <laughs> Betul, itu memang boleh menjanangkan hidup kau. Ha, itu jangan memang jahanam yeah. hidup kita. Okey bang, untuk yep. yang event tu nanti selain yep. collaboration a uh, be society dengan Bobisan, yep. uh, apa lagi yang abang akan bawa untuk be society sendiri? Okey, untuk be society selain daripada dengan San, kita ada juga collaboration dengan One and Only Nasty. Nah. No. Saya Alhamdulillah saya seronok sangat sebab saya dapat kenal satu orang Satu businessman yang, hmm. hmm. yang luar biasa internasional hmm. Yaitu Pak Dynasty. Itu so, yang pakai baju tu Yeah. yeah. Ini saya, antara lah ni Ini antara Aa.. Uh, ini ayos uh, Bukan antara ini satu je Oh satu, satu je, oh, satu, je. <laughs> <laughs> satu je kan Faris dengan Nesty kan Itu satu je kan hmm. So Saya kenal Pak Dynasty. saya pernah duduk sekali dengan dia saya terlalu Menginspirasikan uh, dia on site business. Dia hmm. luar biasa bro. Dia memang tahap international, dia memang worldwide. Hmm. So bila saya cakap dia, bro, boleh ke kalau Be Society nak collab dengan Nesty? Eh, buatlah Dan, buatlah. Dia orang yang sangat-sangat mudah saya nak deal dan saya tak untuk ni saya tak jumpa dia lagi. Kita hanya berhubung melalui telefon. Saya hantar design apa semua dia suka, okey nak ubah sikit tat, tat, tat. dan benda ni dah terjadi je pun. Dah ha. siap keluar dah. Dah siap dah. Weh, yang ini pula saya rasa ni saya pakai saya pakai hoodie yang paling saya rasa seronok sangat. Hmm. Uh, proud. And then dia punya. Masya Allah. Hmm. Oh, Ini ugi lah. Kalau siapa tak dapatkan. ni ugi. Pasal kita tak keluar dah. Ini-ini hmm. je. Hmm. Limited. Limited. Hmm. Ini hmm. je. Kita takkan buat lagi yang sama macam ni. Tak. Sebab. B-Society punya prinsip. Bila kita keluar 4,000 pieces. There is. 4,000 hmm. pieces. Kita keluar 5,000. 5,000. Kita takkan reprint. Hmm. Tiada istilah reprint dalam B-Society. -B Sebab hmm. uh, kita nak limited kan benda hmm. tu exclusivity tu lah exclusivity sama juga mm. ke macam collaboration dengan Bobby Sun. adakah barang tu eksklusif dah takkan keluar lagi dah tak limited yang ini edition. ini saja that's why mm. saya cakap bila kita keluar contoh cap eh mm. 500 500 pieces ni sahaja yang ada dalam galaxy sekarang. <laughs> okay. <laughs> Bukannya dunia. <laughs> Ya, dalam galaksi. Tapi betul lah memang dalam betul galaksi lah saja. Betul lah tu. Ha, hmm. Maksudnya alien pun tak dapat. <laughs> kalau dia nak beli. Tahap kita sekarang. Ha, kalau Skong. alien nak beli, dia kena datang bumi. Dia kena datang. Scoverto. Itu <laughs> ha, uh, Kimi. Itu budak saya. Kimi Scoverto. Sorry. Ha, tapi tu kita nak tahu betapa limitednya benda ni. Kualiti tak payah cerita lah. Hmm. Maksudnya... datang sendiri tengok. Ya, yeah, kalau bak kata Cik Man... Betul. Tak. Bin Society, saya selalu bincang dengan tim saya. Saya cakap, kita tak boleh kalah dekat kualiti. Hmm. Okay, kualiti yang akan bawa kita untuk long term, untuk pergi lebih jauh. Hmm. So, quality is everything. Number one. Uh. Number one. Di belakangnya adalah brand. betul. Mm -hmm. Okay. And then kadang-kadang brand tu akan pergi ke depan because of the quality. Hmm, betul. Yes. Bila sampai tahap brand tu ke depan, quality tu duduk saing sama dengan dia. Aku apa tu, tu? Apa tu? tu. Apa tu? Uh, <laughs> uh, ganggu. <laughs> tak apa cakap pada serius selalu. <laughs> kalau aku chopstick kan kau tahu. Ah, uh, so kalau <laughs> bila sampai <tu> tahap <laughs> brand brand tu dengan quality tu pergi sejajar aja, uh. dia akan dia akan pergi level-level Louis Vuitton, hmm, Gucci, Dior. Itu nasional kan? Eh? Yes. Masa tu orang tak kisah pun desain dia macam mana. Hmm, betul. Sebab apa? Dia dah memang dah bawa dua-dua benda tu lah. Betul. Tapi orang akan cakap apa? Okay, brand ni pasal brand, pasal nama dia. Hmm. Ha, dan memang tak mustahil pun sebenarnya. Bukan saya nak cakap B-Society je. Sama juga Bobby bisan. Tapi dan kalau tengok satu, Nesty. Hmm. Nesti worldwide bro. Betul. Nesti bukanlah Malaysia ni bagi dia kecil benar lah market dia. Uh. Dia dah main dekat US, UK, hmm. Sa Arab Saudi. Arab Saudi. Ah. Merata dah. Ha? Merata. Merata dah. Hmm. Zimbabwe. <laughs> <laughs> yang <laughs> dia nak tadi. Dah masuk. Dah <laughs> masuk. <laughs> ha, faham tak? So nampak tak macam mana Nesti pun berfikiran begitu. Betul. Hmm. So dia letakkan quality and then dia akan ikut nanti. Ha, so hmm. itu yang kita nak tonjolkan. So quality no tiada prejudis. Hmm. <laughs> Judis? <Prejudice>. Betul. <laughs> tiada tiada, tiada perjudis. Kadang-kadang bila kita cakap saya susah nak saya mencari ayat. <laughs> Namp keluar, nampak prejudice. Nampak deep lah. Nampak, nampak kan. deep, nampak, nampak deep. deep, nampak deep. Bunuh hen. <laughs> Mungkin kita dah sampai okay. uh, last session. Okay. Maybe uh, untuk B City wow. dulu kita start dengan B City dulu. Apa harapan abang <laughs> untuk collaboration kali ni? Uh, harapan eh. Mm -hmm. uh, saya dengan collaboration ni saya mengharapkan yang Dua-dua uh, brand ni akan jadi lebih besar. Hmm. Uh, itu harapan saya. Saya tak nak meletakkan yang untuk B Society semata. Hmm. Okay, saya nakkan dua-dua ni boleh pergi besar dengan cara yang tersendiri. Uh, sebab of course saya ada cara saya, Bobby Sun dia ada cara dia. Tapi kita nak make sure benda ni jalan sekali. Hmm. Uh, sebab kalau ianya berlaku, bukan kalau. Bila ianya berlaku, saya bangga. Uh, hmm. Sebab this is the local product, local brand yang di-create oleh anak tempatan kita sendiri hmm. so itulah dia, harap-harap memang orang boleh support lah insyaAllah untuk wakil pula, Bobby maybe boleh share sikit hmm. untuk collaboration yang kali ni bila macam ni nak dapat apa semua <coughs> nak dapat? Mm -mm. Nak untuk dapat. dapatkan produk yang collaboration ni uh, uh, boleh share sikit untuk collaboration ni macam uh, Syukin cakap tadi yep. uh, hanya ada yes. di Star vendor yep. 29 mm. sampai 1 hari bulan April. ini. Uh, itu saja peluang yang you all ada yes. So Kalau habis Jangan harap Akan yeah. berada di online Kalau memang tak Betul. ada hmm. So Dan aku juga Mengharapkan sebenarnya Dengan collaboration ini uh, Kita dapat Sama-sama Meraihkan Dan merayakan Brand-brand hmm. uh, lokal yeah. Kerana aku Antara orang Ataupun peminat uh, Barang lokal Dari <coughs> 10 tahun lepas hmm. uh, Pernah Satu ketika tu Barang-barang uh, lokal ni naik dan kita boleh tengok uh, hanya beberapa brand-brand otai saja yang bertahan. Berkesian mm. yeah. so, orang struggle tapi alhamdulillah lepas uh, PKP hari ini kita dah nampak banyak brand lokal semakin naik. Mm. Sebabnya aku terinspirasi dan aku sangat suka tengok dari negara seberang. Mm. Di mana Indonesia masuk awak? Ya yeah, betul. Yep. Uh, rakyat orang support barang-barang tempatan mm. diorang mm. kan. Uh, mungkin diorang fikir macam daripada aku beli barang jenama brand luar yang ciplak tak ori baik yeah. yeah. aku beri yang barang lokal yang Local. ori betul yes. so itu harapan aku aku nak nak tengok nak lihat barang-barang kita brand-brand orang-orang kita pakai brand-brand lokal sebab macam Syukir cakap, in terms of quality kita dah tak ada masalah dah yeah. kita brand-brand lokal pun bukannya boleh compete lah pun. boleh compete hmm. kita punya kilang kebanyakan brand dia ambil kilang daripada seluruh dunia yes. so dekat mana beza dia aku pun tak tahu ah hmm. ha, jadi Uh, again siapa lagi nak support brand kita kalau bukan orang lokal lagi yeah. majulah lokal untuk, negara, untuk, negara, untuk untuk negara <laughs> untuk galaksi <laughs> <laughs> untuk galaksi <laughs> untuk galaksi <laughs> jadi kepada korang yang tengah tengok ni jangan lupa uh, datang ke KLCC 29 hmm. sehingga Satu 1 April, 1 April hmm. uh, untuk dapatkan produk collaboration yang sangat menarik ni dan korang boleh join juga cabutan bertuah uh, ah ada 100000 ringgit cash. cash betul Audi TT yes, dan juga ada iPhone iPhone 5 biji. 5 biji. Mana nice. tahu ada rezeki korang hmm. Aa, boleh juga pergi ke sanalah dan boleh jumpa Uh, Syurah M, M Ada Bob Dan ada Nafiz, juga yes. kat sana Alright yep. Mungkin ada last kata-kata Abang Last Saya nak dengar daripada Nafiz kan? Nafiz, Nafiz. Saya pergi Zimbabwe kan? <laughs> <laughs> uh, Itulah uh, Harapan Bob uh, Bobisan Harap uh, Collaboration ni Menjadi satu kuah Amin. Akan, amin amin amin. Ya, uh, semoga ada lagi lah lepas ni. Ha hmm. uh, dengan B society mana tahu bukan setakat ni je. Hmm. Mungkin lepas ni ada lagi. Hmm. Kan? Dan itu saja. Saya nak buat construction kalau boleh awak ah. boleh tunggu buat. <laughs> Jangan nanti lama. Ha? Huh? Nanti oh, oh, lama, oh, lama nanti 7 bulan. 7 bulan. Oh, oh makan modal nanti lama sangat tunggu. 7 bulan lama <laughs> ah. sangat tunggu. Jadi kan <laughs> jangan lupa eh, Grab uh, bisa, -bisa, bisa Collab dengan Bobby Sun nanti Alright yes. yes. Jadi kita akan jumpa Di podcast yang akan datang guys Bye Assalamualaikum Salam Okay bang Saya lock empat eh Yang ni Backdoor boleh? Boleh <laughs> Backdoor? Itu <laughs> brand tau no. huh? Itu brand tu no. Itu tak si oh, Backdoor tu brand ke? Brand Oh, brand, oh, tu oh, nampak oh kaya, ke? tu nampak Backdoor Society Allah oh, mak oh, oh. nampak <laughs> Kita main tu Ha tu? Saya uh, Pintu belakang <laughs> Pintu belakang <laughs> ah. Kepo